Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, selamat datang uh, ke seminar Teknik Menjawab Kecemerlangan SPM bagi uh, tahun 2021 ya bagi mata pelajaran biologi. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kehadiran Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dan izinnya pada pada petang ni dapatlah kita berkumpul sekali lagi ya atas, secara atas talian dalam satu program dengan tujuan untuk berkongsi dan uh, mengumpulkan dan menambahkan lagi ilmu serta teknik menjawab soalan biologi dengan betul Baiklah, sebelum saya teruskan dengan lebih lanjut Ialah saya kongsikan sedikit eh, latar belakang dan bayu data uh, Puan penceramah kita Untuk pengetahuan semua Beliau merupakan uh, warga pendidik daripada SMK uh, Taman Setiawang, Sekolah Lumpur Nama diberi beri, uh, Sari Yanti binti Mohd Sapian Pengajar subjek biologi Dan untuk pengetahuan semua Uh, Cikgu uh, Sarianti juga merupakan uh, Jayu uh, Negeri ya, JU, JU ataupun Jurulatih Utama Negeri KSSM bagi subjek uh, Biologi di uh, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan beliau telah berkhidmat selama 17 tahun. Cukup lama. Baik, dipersilakan tanpa memasa Cikgu Sarianti. Silakan Cikgu. Okey. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Assalamualaikum. Uh, dan selamat sejahtera bagi yang bukan Islam. Okey, uh, saya boleh dengar suara saya? Kalau boleh dengar cuba angkat tangan. Okey. terus ada Jelaskan. respon eh? Okey, terima kasih semua yang memberi respon. Okey, jadi uh, first terima kasih kepada tuan moderator dan juga sekalung tahniahlah kepada JPN Johor serta sekolah menengah Uh, Sungai Abong yang me, apa menganjurkan seminar ini. Okey dan juga terima kasih juga sebab memberi kepercayaan kepada saya untuk uh, berkongsi sedikit sebanyak pengetahuan yang saya adalah bersama murid-murid lain untuk mencapai uh, kecemerlangan yang lebih lagi dalam uh, peperiksaan yang akan datang ni. Okay, jadi sebenarnya saya bukanlah guru yang begitu pakar sangat dalam biologi tetapi dengan perkongsian ilmu di kalangan cikgu-cikgu biologi lepas tu info-info daripada LPM, KPM, sedikit pengalaman okey jadi saya rasa saya haraplah bolehlah dimanfaatkan kepada uh, semua anak-anak murid di sana okey jadi macam hari ni kita dah merentas negeri ya saya di KL dan semua anak-anak semua berada di Johor. Okey, saya sharekan sedikit saya punya slide. Sekejap ya. entire screen tak boleh share ke? Sekejap. Saya dah buka. Okey, jadi saya rasa slide saya dah boleh nampak kan. Saya je tak boleh nampak awak semua tapi awak semua boleh nampak slide saya betul kan? Okey. Ya boleh. Alhamdulillah. Okey, sekejap. Okey, jadi sedikit sebelum tu kita berkenalanlah. Uh, saya nama diberi Sarianti Seperti yang telah diperkenalkan oleh moderator Saya dah mengajar uh, Di Sekolah Menengah Taman Setiawangsa Bermula tahun 2005 Okey, sebelum tu saya mula mengajar tahun 2004 Saya punya first posting adalah di Batu Pahat Jadi sebenarnya uh, Saya dilahirkan di Muar Johor Dan kalau nak tahu sajalah nak share Sebab seronok uh, Sebenarnya uh, apa Sungai Abong, kampung tengah Sungai Abong tu adalah kampung saya. Okey, dan rumah saya berdekatan je dengan sekolah uh, SK Sungai Abung tu. Jadi bila tengok anjuran uh, sekolah menengah Sungai Abung tu saya jadi excited lah. Tengok sebab memang kita selalu balik kampung dan saya pun tahu kat mana lokasi dia. Okey. Jadi sebelum kita mula pada petang ni santai-santai kita berkenalan dulu. Okey. Nak tanya, apakah pandangan anda semua dengan biologi ni? adakah yang boleh memberi respon pada chat? Adakah pembelajaran biologi ni satu subjek yang stres, satu subjek yang fun, satu subjek yang susah ke? Ada yang nak share? Ah, tu macam saya dengar suara. Apa pandangan anda dengan subjek biologi ni? Okay, kita tengok ada ke dekat chat ni? Seronok. Alhamdulillah pelajar-pelajar sekolah menengah agama makhat cakap seronok. Ya, yeah, sebenarnya subjek uh, biologi ni memang seronok ya yeah, sebab kita tahu macam mana proses berlaku dekat dalam badan kita. Kita tahu macam mana proses yang berlaku kat sekitaran kita. Okey, sekolah menengah Bukit Naning pun cakap easy. Okey, bagus. Ya, yeah, easy, easy to score, easy to learn. Okay, dan saya harap semua pun berpendapat begitu. Okay, mata pelajaran biologi ni adalah mata pelajaran yang senang, yang gembira, yang fun untuk dipelajari. Okay, macam mana dengan keputusan trial baru-baru ni? Okay, excellent. Okay, saya harap mesti excellent kan semuanya. Okey, jadi tapi ada sesetengah pelajar yang berpendapat mata pelajaran biologi ni dia seronok belajar cikgu. Tapi bila periksa, kita tengok, Allah tak dapat nak skor. Kenapa macam tu? Sebab kadang-kadang pelajar ni dia tak faham cara menjawab. Saya tahu pelajar-pelajar yang terpilih dengan biologi ni, pelajar-pelajar yang krim. Hanya pelajar-pelajar yang teratas saja yang terpilih untuk uh, mengikuti mata pelajaran biologi ni. Okay, jadi mereka selalunya mempunyai motivasi yang tinggi, pengetahuan yang tinggi, kerajinan yang tinggi. Okay, dan konten-konten biologi pun mantap dekat dalam pengetahuan mereka. Cuma sedikit teknik diperlukan untuk segala jawapan tu mematuhi lah apa dalam peperiksaan. Jadi kita tengok, okay, ini adalah pandangan beberapa pelajar okay terhadap biologi. Dia kata banyak fakta yang perlu nak dihafal cikgu Susah benar Okey, Ada yang kata cikgu saya gemar belajar biologi Tapi susah nak menghafal fakta ha, Macam ni banyak nak menghafal fakta Saya percaya kalau pelajar-pelajar ma'ahad ni Mesti tak ada masalah pasal menghafal kan Sebab ha, awak pun memang sentiasa menghafal Jadi memang sesuailah aplikasikan dengan Mata pelajaran biologi ni okay? Sebab biologi memang banyak menghafal Okey, biologi mudah difahami tapi banyak sama, semua sama. Seronok belajar tapi ada masalah untuk mengingat. Bila dah faham lupa pula. Okey. Jadi sebenarnya mata pelajaran biologi ni memang seronok, lepas tu memang banyak fakta nak dihafal. Okey. Jadi apa yang kita nak buat hari ni itulah saya nak berkongsilah sedikit tip kalau awak sudi nak ikut okey ataupun awak bolehlah mantapkan lagi tip-tip ataupun pengetahuan awak. Ada berapa hari lagi kita nak SPM ni? Ha, dah bersedia. Berapa hari lagi nak SPM? Siapa tahu? Tu cuba tulis kat chat. Ha? Ada respon? berapa? 100 hari? 48 hari, 49 hari. Ya, yeah, nampaknya kebanyakan sekolah pun dah buat countdown eh. Countdown. Kita lagi lebih kurang 49 hari ke sebab nampak slide saya tadi. Okay. 49 hari sahaja lagi untuk awak menghadapi peperiksaan SPM. Jadi nak menghadapi mata pelajaran apa? Start SPM. 49 hari lagi. Lepas tu sebelum SPM awak kena menghadapi peperiksaan amali pula. Sebab biologi kan. Ada berapa hari lagi? Kena kira tu tak lama lagi 15 Februari je ni. Lebih kurang 34 hari betul ke salah saya kira ni? 34 hari lagi adalah masa untuk menghadapi a uh, peperiksaan amali sains. Jadi boleh start countdown ni, tulis kat mana-mana supaya ingat. Jadi bila kita nampak masa dah semakin dekat, awak punya motivasi diri, awak punya kerajinan dan semangat pun semakin bertambah diharapnya. Untuk, kelas by, uh, untuk kertas biologi, berapa lama lagi kita nak menghadapi kertas biologi yang kita dah belajar selama 2 tahun ini? 63 hari lagi. Okay, uh, jadi... Ini ha, kertas saya tau, ini kertas yang kita akan bincang hari ini ha, Jadi bolehlah catat di situ, di kertas tu Kalau nampaklah muka saya okay. Ada panggilan telefon Seterusnya okay. Untuk seminar hari ini, saya akan fokuskan beberapa perkara Okey, yang pertama saya akan fokuslah tips-tips. Okey, kalau awak rasa berguna awak boleh ikut. Macam mana persediaan untuk 50 hari terakhir ni bagi mata pelajaran biologi. Okey, saya rasa mungkin ada yang awak dah ikut ataupun ada yang baru bagi awak. Yang kedua, apa yang saya nak fokuskan ni adalah teknik menjawab kertas dua. Kita fokus kita hari ini hanya untuk kertas dua. Kertas dua yang kita akan aa, terang lebih. Sambil tu saya akan terangkan juga contoh-contoh item kertas dua. Okey, contoh item-item tu apa? Item tu maksudnya soalanlah. Jadi sambil saya bagi tahu teknik, saya akan tunjukkan soalan berpandukan handout yang saya dah beri tu. Dan yang keempat, okey, akhir sekali apa yang kita akan saya akan sharekan do and don't apa perkara yang sepatutnya awak buat dan apa perkara yang sepatutnya awak tak boleh buat tak boleh buat apa tak boleh membuat dalam untuk menjawab peperiksaan kertas biologi ni nak menjawab soalan sebab bila kita tengok jawapan pelajar memang pelajar ni semasa menjawab peperiksaan mempunyai konten yang bagus awak tahu proses awak tahu konsep awak tahu maksud apa semua tetapi peletakkan cara menjawab tu kurang mematuhi kehendak. Okay, saya rasa semalam pun Cikgu Biologi dah share kan. Okay, kita tengok yang pertama lah. Apa persediaannya? Okay, 50 hari tak akhir ni. Mestilah semua pun mesti akan bercakap uh, cara yang sama. Mungkin ada kaedah-kaedah yang sama. Pertama sekali saya nak cakap jangan mengalah. Okay, jangan mengalah. Mata pelajaran biologi ni bagi siapa-siapa yang dah skor, Alhamdulillah. Bagi siapa-siapa yang belum lagi mencapai, uh, kita punya target, awak punya target, jangan mengalah. 50 hari ni, jangan fikir 50 hari ni tak sempatlah cikgu. Banyak, kita ada 28 subjek nak kena belajar. Okay, jadi saya rasa saya nak uh, let go je biologi ni, apa dapat apalah. Tak nak. Sebab nanti ditakuti, dialah yang akan mencacatkan. Tapi jangan mengalah tu adalah perkara pertama yang saya nak mention dekat sini pada 50 hari terakhir ni. Jangan mengalah. Jawab juga teruskan usaha. Okay, sedikit motivasi lah di waktu petang-petang ni sebelum kita start teknik sikit. Okay, jangan ada yang lena pula yang kedua, konsisten latihan. Ha, mungkin ni nampak klise yang sama je macam dengan apa-apa yang cikgu awak cakap. Buat latihan, buat latihan. Tetapi inilah yang perkara yang penting. Okay, bila kita buatlah banyak latihan, practice make perfect. Okay, practice make perfect. Bila kita selalu buat latihan, maka kita punya pengetahuan, kita punya teknik tu lagi bertambah mantap. Okay, jadi nak kon nak konsisten buat latihan tu macam mana? Awak, saya dah lah ada, ini keluhan lah antara pelajar-pelajar yang saya dengar nak buat konsisten latihan, kita ada 8 subjek cikgu 8 subjek lepas tu nak bahagikan berapa jam tak cukup cikgu, kat sinilah munculnya perancangan masa awak okey maksud konsisten latihan ni bukanlah setiap hari mesti buat satu set soalan uh, 30-40 soalan satu set uh, apa penuh soalan kertas dua konsisten latihan ni cukup lah jika awak sentiasa setiap hari konsisten. Okey mungkin hari ni aa, rasanya hari ni nak buat satu soalan esay lah. Awak pun hari ni buat satu soalan esay bahagian C dengan penuh. Bukan secara type tau. Tulis. Tulis seperti menjawab peperiksaan. Okey kemudian oh malam ni rasanya nak buat soalan objektif. Okey jadi buat. Saya rasa walaupun meriksa satu jam suku tapi masa menjawab tak adalah kalau secara biasa awak sendiri tak ada sampai satu jam suku. Mungkin 30 minit awak dah siap. Jadi semak. Tahu kesalahan mana. Okey. Kuasai tajuk. Nak kuasai tajuk, banyak tajuk tu cikgu. Kita ada 28 tajuk. Macam mana nak kuasai tu? Itulah kena, kena apa? kena mantapkan. Kalau dalam biologi, apa kita punya kitab? Kitab kita adalah buku teks kita. Buku teks tu adalah kitab. Jadi pastikan dalam biologi buku teks tu dibawa ke mana-mana. Buku teks adalah awak punya sumber utama sebelum awak nak refer kepada YouTube ke, Google ke, apa Wikipedia ke, macam tu. Jadi kuasai tajuk adalah perkara yang sangat penting. Macam mana cara nak kuasai tajuk cikgu? Kenalah baca. Tak ada jalan pintas. Okey. Jadi saya harap dengar eh. Okey nampak macam program motivasi. Motivasi biologi. Okey. Akhir. Ini persediaan 50 hari terakhir ni. Carilah rakan-rakan yang awak selesa untuk awak belajar bersama secara berkumpulan. Okey, kalau awak selesa belajar dua orang, carilah rakan dua orang. Okey, belajar secara berkumpulan. Kalau awak selesa empat orang, ada empat orang BFF. Okey, belajar bersama empat orang tu. Cara belajar pula macam mana? Bukannya, uh, eh, uh, jawapan nombor satu apa? Tengok kau punya jawapan. Oh, jawapan tu awak pun salin. Bukan macam tu caranya. Belajar berkumpulan yang saya cadangkan adalah okey, awak dah buat latihan konsisten ni, okey, awak dah buat latihan setiap kali latihan tu, latihan yang telah dibuat secara kendiri bincanglah di dalam kumpulan. Okey, bincang di dalam kumpulan. Eh, aku jawab macam ni. Tengok kau punya jawapan kenapa kau jawab macam ni? Sepatutnya macam ni. Ah, ha, macam itulah baru ada peningkatan dalam awak punya pengetahuan. Okay, jadi ni pentinglah juga. Jangan awak stres belajar sorang-sorang. Okay, lepas tu saya tahu kita ada 28 tajuk untuk dikuasai. Okay, jadi carilah kumpulan. Carilah kawan-kawan yang boleh share. Ataupun pergi tanya cikgu. Okay. Kenapa kena ada kawan? Saya suka belajar seorang-seorang Sebab kadang-kadang penerangan daripada cikgu Mungkin cikgu awak guna bahasa yang tinggi Bila awak bersama dengan rakan-rakan okay, Bahasa yang digunakan antara awak tu Bahasa yang memang bahasa remaja-remaja sekarang ni okay, Kadang saya pun tak faham apa benda pula Bahasa remaja sekarang ni Cakap macam ni, rupanya maksud dia macam ni Okey. Jadi bila awak belajar dengan sama umur, sama apa level dengan awak, sama bahasa, jadi lebih cepat faham. Jadi saya harap manfaatlah teknik ni ya. Okey, jadi tu cara, bolehlah catat. Okey. Kita tengok pula ni. Semalam saya rasa cikgu dah terangkan dah soalan-soalan biologi terdiri daripada okey uh, apa konstrukt-konstrukt mengingat, memahami, mengaplikasi apa ni cikgu? Asyik je semalam dah cerita ni, hari ni nak cerita ni lagi. Mengingat, memahami, mencipta, asyik je kenapa saya nak kena tahu pasal ni? Okey, pelajar-pelajar, awak kena tahu pasal ni jenis-jenis soalan ni supaya awak boleh mengawal markah di dalam peperiksaan awak. Okey, jadi awak tengok eh mengingat maknanya dia suruh bagi fungsi. Bagi fungsi pun aku tak dapat, maknanya awak masih lagi berada belum lagi kuasai tajuk walaupun di aras rendah. Jadi sebab tu sebenarnya awak kena tahu semalam dah bagi tahu, hari ni pun saya bagi tahu lagi. Apakah construct jenis-jenis soalan yang terdapat di dalam biologi. Okey, soalan-soalan ni dibahagi kepada dua lah aras rendah dan aras tinggi ni tak payahlah catat ni tak masuk periksa awak pun. ni hanya nak bagi tahu sahaja. Okey. Panjang juga motivasi saya. Kita tengok target. Berapa target awak untuk periksa? Okey semestinya lah saya harap semua target adalah A+. Okey target A+. Kenapa nak kena target A+, cikgu? Habis tu A ke B ke tak bagus ke? Tak boleh ke saya nak dapat uh, lain? Okey kenapa sebabnya nak target A+, saya rasa awak pun dah ada jawapan. Jika awak target A+, kalau awak punya markah menurun dia akan turun kepada A. Okey? Bezanya kalau kata ala biologi nak buat ala kadar aku nak target C. Kalau dia turun dia turun ke mana? Dia akan turun ke D. Okey, jadi sebab itulah saya harap aa, semua pelajar-pelajar bio meletakkan target iaitu A+. Jadi bila target A+, awak akan memberikan lebih perhatian, lebih kerja. Okey, yang perlu dilakukan. Okey, jadi termasuklah semua subjek-subjek yang lain. Okey, macam mana nak target semua kat situlah macam saya cakap tadi perancangan dari segi masa. Okey. Jadi saya harap masih masih berada kat track yang betul. Okey, semua masih mendengar, ada yang dah pening ke? Sebab kita belum mula lagi, belum masuk lagi. Ok. Ini pun saya rasa awak dah tahu format terkini uh, KSSM, Biology KSSM. Okey, jadi kita ada tiga kertas, empat puluh soalan. Okey, sebelas soalan, jawab sepuluh. Kertas tiga, satu soalan. Yang mana kesemuanya membawa markah seratus lima puluh lima markah. Okey, jadi markah ada seratus lima puluh lima. Ini semua kertasnya berapa? Macam mana awak nak target? Berapa target yang harus awak ada bagi setiap kertas? Okey, jadi ini adalah turutan. Saya dah cakap, janganlah target G. Okey, tak nak biologi. Dia senang lulus Jadi semua sekolah Semua sekolah yang menyertai hari ni Apa ni Diharapkan seratus peratus Lulus sebab biologi senang lulus Okay cumanya kesukaran dia Adalah untuk menghadapi uh, Mendapatkan A plus A dan E macam tu Okay Jadi jika awak nak Bukan nak wajib Mendapatkan A plus Ini adalah antara markah yang wajib awak dapat. Kertas satu mesti dapatkan paling teruk pun 35 dan ke atas. Okey, 35 dan ke atas. Saya semalam pun cikgu dah terangkan kan untuk A+. Plus. Untuk kertas dua, 90. 90 per 100 salah 10 je cikgu Mustahil Tak ada yang mustahil kalau awak uh, Lebih bekerja. Buat latihan. Saya tahu sekarang banyak trial negeri yang diberi. Okay. Jika awak hanya 30 sahaja, lepas tu kertas 2 ala-ala 60 lebih, kertas 3, kemahiran proses sign awak, mantap tak mantap, dapat 11. Okay, dapatlah A, tolak. Tapi ingat, kita punya target adalah A+. Okay, janganlah kertas 2 kertas 2 membawa markah yang sangat banyak banyak kerja yang awak kena buat okey jangan dapatkan 20 sahaja kalau 20 maknanya awak langsung tidak menguasai tajuk pun okey awak jadi ini tidaklah itu uh, apa cadangan target bagi setiap kertas ini saya rasa dah tahu dah semalam pun cikgu dalam biologi dah ingatkan apa semua, dah tahu dah berapa. Okay, jadi yang nak ditekankan dekat sini saya rasa semua pun tahu. Okay, untuk tahun ni ingat tiga pilihan jawapan Okey maknanya dalam soalan objektif ada kalanya so, pilihan jawapan hanya A, B dan C. Jadi mas, nanti masa periksa jangan awak angkat tangan pula kata cikgu saya punya soalan ni salah lah cikgu. Tidak sebenarnya memang sebab dia nak mengelakkan daripada calon-calon terkeliru. Sebab tu kalau pilihannya ada tiga dia hanya letakkan tiga. Maknanya untuk KSSM ni awak sebenarnya sangat boleh skor. Kalau dalam trial baru-baru ni, awak hanya dapat markah 20 per 40, maksudnya awak masih tidak menguasai lagi. Aras rendah. Okay. Kertas satu. Macam mana nak skor pula kertas satu ni? Latihan kendiri. Okay, jadi kat musim PKP ni kan saya tahu musim PKP ada hikmahnya juga yang mana dia secara tak langsung memantapkan kita punya pengetahuan dalam uh, apa elektronik ni cara nak buat Google Form apa semua. Jadi banyak dah dikongsikan okey soalan-soalan daripada soalan-soalan dalam Google Form. Kena konsisten. Okey kalau boleh buat satu hari satu set dan tengok sini pastikan Okey, sebelum SPM awak dah jawab lebih kurang 500 soalan. Okey, 500 soalan maknanya berapa set? Saya tahu sekarang cikgu tengah sibuk bagi set kan. Kira, awak kira berapa? Dah berapa set? Dah 10 set, maknanya dah 400 soalan awak jawab. Okey, kalau macam sekolah saya, saya buat apa? Misi 1K misi 1K iaitu misi 1000 sebelum capai SPM. Tapi misi saya ni dah mula dari awal lah. Okey, jadi sekarang ni lebih kurang ada 6 ke 7 soalan yang lagi perlu untuk kita capai misi ni. Okey, jadi untuk mereka yang baru mula bolehlah awak kira, kita kira berapa soalan objektif yang kita dah buat. Okey, jadi awak tahu berapa banyak target awak. Okey, kemudian Daripada objektif tu boleh tahu kesalahan dan tambah baik pengetahuan. Okay. Kemudian ni tengok ni. Apa yang boleh dibuat, ini bukan saya cipta ke, ini perkongsian daripada cikgu-cikgu lain juga. Okey, jadi saya tahu sekarang ramai cikgu bagi awak trial negeri kan? Trial negeri negeri 1 2 3 4 5. Okey, jadi dapatkan satu kertas ataupun dekat dalam buku latihan awak awak tulis ni 1 sampai 40 1 sampai 40 mungkin ada yang dah mula buat ke 1 sampai 40 lepas tu masa awak berlatih kendiri tu awak pun jawab a b c d apa semua sampai 40 kemudian dapat jawapan dan awak pun tanda okey bila tanda awak boleh kenal pasti okey tengok sebab di dalam soalan objektif, di dalam soalan objektif, okey, dia uh, 15 markah, 15 markah tu adalah aras rendah. Okey, kemudian 15 lagi memahami. Jadi soalan dia bukanlah mengikut 1 2 3 dia berterabur aras-aras tu, tetapi tajuk berturutan tajuk berturutan. Jadi jika bila awak tanda, awak tengok eh aku ni asyik salah kat soalan tiga je, maka shortcut dia awak tak perlulah nak study tajuk-tajuk yang lain. Okay, awak hanya fokus je. Oh maknanya kalau soalan ni maknanya lebih kurang tajuk sel lah ni. Maka awak punya fokus sekarang hanya pada tajuk sel saja. Jadi tak perlulah nak apa fokus kepada 28 tajuk yang lain tu. Jelas? Jadi ini antara satu cadangan lah yang boleh dibuat. Okey? Jadi tulis jawapan, lepas tu bila tanda tu awak boleh nampak dia punya, uh, dia punya apa, pattern tu. Jika kesalahan yang berjauhan macam ni maknanya boleh teruskan latihan. Tetapi jika pada nombor ataupun pada urutan yang lebih kurang maka fokus kepada tajuk tersebut sahaja. Okey, jadi itu antara cadangan lah yang Tidak. boleh buat. Okey. Semalam dah bincangkan beberapa contoh. Jadi dalam objektif, dia punya soalan yang paling aras tinggi pun adalah soalan analisa. Okey, sebab dia punya konstruk dia sampai analisa saja, Maka awak boleh skor sebenarnya. Ni contoh soalan analisa. Macam mana soalan analisa tu? Maknanya awak kena tengok dia punya uh, apa stimulus, awak kena tengok dia punya stimulus lagi satu graf yang diberi, lepas tu awak analisa sendiri. Okey, contoh menunjukkan satu sel yang telah direndam dalam larutan sukrosa. Okey, awak pun tengok, awak analisa, apakah jadi dengan sel ni? Lepas tu antara graf tersebut yang mana mewakili kepekatan larutan sukrosa sel tersebut. agak-agak apa jawapan? Siapa boleh bagi? Boleh share. Barulah tak berapa mengantuk kita petang-petang ni. Agak-agak apa jawapan dia? A ke B ke C ke D? Boleh think. buat dekat chat. Sekejap soalan tu tak ada pada handout. Okay Boleh nak tak nampak soalan. Oh. nampak pula. Apa jawapannya? Eh silakan oh. student yang, yang nak respond. Ha. Ada yang nak respond ke? Boleh buka mic. Nah ha, boleh buka mic student. Ahmad Nur. Oh, Ahmad Nur nak jawab. Hmm. -mm kat chat pun dah ada tu masuk dua tiga jawapan. Okey. Terima kasih kepada yang memberi respon ya. Okey, terima kasih Masya, terima kasih SMK Bukit Naning, Wanu Atira. Okey, tak apa. Jadi dah ada wakil alhamdulillah, maknanya awak mengikuti saya ni. Okey, jadi bila kita tengok ni, kita dapat kenal pasti bahawa sel ni mengalami Mengalami apa? Mengalami plasmolisis. Kenapa? Sebab kita tengok membran dia menjauhi dinding sel. Okey, jadi sebab itulah keadaan dia macam ni. Okey, jadi kita tahu kalau dia mengalami plasmolisis macam ni, maknanya tumbuhan tu direndam dalam larutan sukrosa yang bersifat hipertonik berbanding sel. Macam ni. Okey, jadi kita samakan dia pula. Kita tengok pula antara titik A, B, C, D yang mana mewakili kepekatan sukrosa untuk sel tersebut. Okey, jadi di bahagian paksi Y ni, ini adalah perubahan jisim. Maknanya jisim dia bertambah, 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 bertambah. Okey, yang di sebelah X ni kepekatan. Okey, jadi kita tengok kalau A ni, dia punya kepekatan kosong, jisim dia bertambah. Kalau jisim bertambah maksudnya apa? Maksudnya jisim dia bertambah maknanya air mesti meresap masuk ke dalam sel. Okey. Jadi sebab tu jisim dia bertambah. Tapi sekarang kita tahu konsep bahawa okey, tumbuhan mengalami plasmolisis air meresap keluar daripada sel. Okey, jadi bila air meresap keluar maknanya jisim dia pun mestilah berkurang. Jawapannya adalah D. Okey. Jadi ini antara pengetahuan yang awak mesti ada. Berbeza jangan keliru eh. Kalau hipotonik, tumbuhan segah. Kalau haiwan pula di dalam larutan hipotonik, dia akan mengalami hemolisis. Hemolisis tu apa benda ingat? Okey, sel meletus. Okay. Isotonik pula, tumbuhan jika kita rendam sel tumbuhan, dia akan menjadi flasid. Flasid, flasid tu apa? Adakah konsep dia tu kecut. Flasid maksudnya membran sel tidak menekan dinding sel. Jadi walaupun sel dia dalam keadaan biasa tapi dia flasid, dia tidak menekan kepada dinding sel. Okey. Kalau sel haiwan dalam keadaan kekal. Okey. Ni contoh aplikasi pula. Okay, aplikasi kita tengok ni sel P. Dia tulis apa? Menunjukkan epithelium kelenjar gastrik. Kelenjar gastrik kat mana tu? Dekat perut, dalam perut. Sel epithelium, sel epithelium tu apa? Iaitu sel yang terletak di permukaan. Okay, jadi sel epithelium ini pengetahuan awak. Sel epithelium pada perut ni, dia telah mengalami penyesuaian sebab nak sesuai dengan fungsi dia catatlah kalau ada yang masih tak faham tak tahu ataupun rasa ni pengetahuan baru ke sel epitelium pada kelenjar gastrik dia pada perut dia mengalami penyesuaian menghasilkan kelenjar gastrik antara sel-sel yang dihasilkan sebab nak penyesuaian dia tu dia akan menghasilkan atau apa terdapat sel mukus sel peritel dan sel utama kak mana letaknya jadi inilah pengetahuan yang awak mesti ada kedudukan sel mukus sel parietal dan sel utama jadi sel p ni apa sel p ni adalah sel utama okey di tengah ni sel parietal dan di atas sel mukus sel utama fungsi dia untuk merembeskan pepsinogen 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 ni apa pepsinogen ni adalah enzim yang tidak aktif. Habis tu macam mana dia nak berfungsi kalau dia tidak aktif? Dengan kehadiran asid hidroklorik barulah dia jadi enzim pepsin dan aktif. Okey, jadi maka jawapannya apa? Jawapannya B. Okey. Dapat? Fahamkan kalau ada maklumat. Okey, ingat kertas satu juga formula tidak diberi. Jadi sebelum awak terlupa ingat kita dalam tajuk biologi kita ada beberapa tajuk yang memerlukan pengiraan iaitu ni tajuk nutrisi nak kira apa kira tenaga lagi nak kira apa kira peratus vitamin C kira kepekatan vitamin C dalam objektif formula tidak diberi jadi awak kena hafal Okey, jadi apa yang nak kena buat? Jadi dari sekarang cubalah cari soalan-soalan yang mempunyai uh, apa formula yang apa dia menggunakan tajuk ni. Kalau awak tengok memang dia tak bagi formula. Lagi tajuk apa? Ekosistem. Okey, dia suruh kira frekuensi, dia suruh kira kepadatan, dia suruh kira litupan. Okey, ataupun ada uh, kaedah apa tanda tangkap lepas tu semua yang mana dia suruh kira saiz populasi ingat dalam objektif formula tak diberi ni contoh soalan okey ha sekolah mana boleh jawab ni oh saya dah terbagi pula ternampak pula dia punya formula okey jadi dia tak bagi dia tak bagi Uh, apa formula. Ini sebenarnya saya nak hide kan dah, dah terkeluar pula. Okey, teknik sampel sampelan kuadrat telah digunakan. Luas setiap kuadrat ialah 1 meter persegi. Apakah frekuensi bagi spesies X? Jadi macam mana nak kira frekuensi? Macam mana nak kira frekuensi bilangan kuadrat yang mengandungi spesies yang dikaji? Mana ada spesies yang dikaji? Dia nak kaji tumbuhan. Okay, ni tak ada, ni tak ada tumbuhan, tak ada tumbuhan. Jadi bilangan kuadrat yang ada, ada berapa? Ada enam. Berapa jumlah kuadrat yang digunakan? Ada sepuluh. Maka awak pun kira guna kalkulator, jangan lupa bawa. Dapatlah jawapannya C. Okay. Okey, jaka mati tu ada sebesar sedikit lah kertas satu. Kertas dua dah diberitahu dah semalam macam mana format dia. Okey, pentaksiran dia macam mana. 50 markah adalah aras rendah. Maknanya awak tengok masa awak periksa baru-baru ni, kertas dua berapa? Kalau kertas dua awak dalam 50 markah, maknanya awak baru menguasai soalan-soalan aras rendah sahaja. Soalan aras rendah soalan apa? Ingat, faham, aplikasi. Okay. Soalan-soalan analisis, menilai, mencipta belum begitu tak dikuasai lagi. Okay. jadi jika awak dah dapat 80, ha, maknanya awak dah menguasai dah tahap sederhana dan rendah. Okey. Tengok pula ni. Oh banyak cik bercakap ni. Sebab apa? Sebab saya nak awak boleh kawal awak punya markah. Okey, jadi sebab itulah kita bagi tahu. Awak tengok ni soalan satu, soalan dua, soalan tiga, soalan empat. Markah dia berapa? Enam, enam, tujuh, tujuh. Kalau awak tengok bentuk soalan yang diberi, tengok dia punya konstruk Konstruk tu apa? Dia punya jenis soalan. Ingat, faham, aplikasi, analisis satu je. Okey. Aa, ini adalah antara pembahagian dia punya pembahagian konstruk-konstruk aras-aras rendah semua tu. Okey, jadi sebab tu awak wajib wajib skor pada soalan 1 2 3 4. Sebab soalan ni adalah meliputi soalan-soalan aras rendah. Okey, kita tengok dia mengingat aa, memahami aplikasi. 6677 6677 maksudnya berapa? 12 campur 14, 26. Okey, 1, 2, 3, 4 wajib skor sebab dia soalan analisis dia sikit sahaja. Kita tengok 5 ke 6, barulah soalan analisis dia bertambah. Okey, ada sedikit, ada 4 macam ni aplikasi dah tahu soalan aplikasi apa diaplikasikan dengan kita punya kehidupan seharian. Soalan analisis macam mana? Awak kena terjemah, awak kena terjemah graf ke, kalau dia bagi jadual ke, kalau dia bagi rajah ke. Awak kena analyze the stimulus. Okey, 7 dan 8 barulah ada sedikit 2 markah untuk mencipta. Contohnya pernah keluar. Cadangkan aa, macam mana nak menghasilkan tembikan empat segi. Itu contoh soalan mencipta ke? Okay. Ah, ha, jadi awak pun tahu dua markah sahaja. Okey, kita tengok pula pada jadi dekat struktur ni, struktur 1 2 3 4 5 6 7 8 ni sepatutnya boleh dapat markah yang lebih. Ese bersifat respon terbuka, respon eh salah. 9 dan atau 10 bersifat respon terhad. Maksudnya dia soalan-soalan yang me melukan fakta. Jadi awak kena hafal, awak kena faham dan awak curahkan fakta-fakta yang awak hafal tu pada soalan sembilan dan sepuluh. Soalan sebelas. Soalan sebelas wajib jawab. Okey. Wajib jawab. Tak boleh tinggal. Kita tengok dia ada aras mencipta. Aras mencipta pun tak adalah besar mana pun. Bukanlah sepuluh ke. Okey empat markah Lepas tu bukanlah soalan dia ha, Terus bagi sepuluh Sepuluh Ada juga pembahagian dia dua untuk ingat Tujuh untuk aplikasi Sedikit menilai Dan juga mencipta Mencipta pun bukanlah dia suruh awak cipta mesin ke Cipta alat ke Okay Cipta ni istilah dia untuk idea-idea Okay Jadi Tiga tempat untuk asas biologi wajiblah awak kuasai dulu ni. Kita ada 28. Jadi untuk nak mantapkan maknanya awak kena mahir pada soalan-soalan asas biologi, pengenalan kepada biologi, biologi sel, okey, pergerakan bahan, komposisi, metabolisme dan enzim, pembahagian sel, respirasi sel. Awak dah mantap Uh, semua tujuh tajuk ni Okay maknanya awak bolehlah nak menguasai tajuk-tajuk yang lain Sebab apa? Tema ni dia mudah digabung jalin dengan topik lain Okay jadi sedikit sebanyak awak pun dapatlah maklumat dapat menjawab, dapat markah pada setiap soalan. Ni penting. Okey, ni pun saya rasa dah dikongsi untuk bahagian dua. Padat dan ringkas Ini penting Tidak perlu salin semula Okey tak payah buat macam BM Apakah fungsi sel X Fungsi sel X ialah tak perlu Terus je Straight forward kepada awak punya jawapan Okey Ini kata-kata kerja lah okay, Ini yang saya nak share sebenarnya juga Tip Bila dapat je Soalan guna lah kaedah smart ni mungkin ada cikgu yang bagi kaedah lain macam-macam nama tapi sebenarnya uh, apa dia punya tujuan adalah sama kenal pasti stimulus lepas tu markah berapa apakah arahan arahan tu adalah perkataan yang digunakan kata kerja yang digunakan Hurai, banding ke kira ke lukis ke terang tugasan apa yang kena di kemukakan. Okey jadi ni teknik smart ni kalau awak rasa aa, nak ikut boleh ikut kalaupun awak ataupun awak dah ada teknik awak sendiri. Tapi ingat empat perkara ni perlu diberi perhatian dalam setiap soalan. Okey jadi macam mana nak beri perhatian? Kita tengok ni contoh. Ni contoh. Tengok sini kertas yang saya dah bagi ni. Dapat je soalan macam ni. Dan rajah menunjukkan satu sel haiwan PQR struktur yang terdapat dalam sel. Awak pun tengok gambar. Berdasarkan rajah ni namakan. Okey gunakan smart tu tadi. Buat oh ini stimulus dia markah dia satu. Oh kalau markah satu maknanya aku tak payahlah bagi uh, point banyak. Uh, itu monolog tau. Bukan saya uh, bahasakan diri saya aku. Bila jawab biologi bermonolog sendiri. Tanya, okay, mengapa dia macam ni? Kenapa? Bagaimana konsep? Ha, jadi itu yang selalu saya sarankanlah supaya bila awak tanya, awak dapat jawapan. Okay, arahan dia apa? Dia suruh nama. Nama apa? Nama struktur berlabel R. Okay, jadi senang. Apakah struktur berlabel R? Okay, ini kemahiran pada memerhati, menghafal. Lepas tu awak kena tahu awak punya uh, apa tajuk pada bahagian sel. Jadi kena kenal pasti macam mana bentuk mitokondria, jasad Golgi, okey, jalinan endoplasma kasar. Jadi kalau R tengok dia duduk berdekatan dengan plasma membran. Maka semestinya lah jawapannya adalah jasad Golgi. Okay, ni bukan S. Ini adalah T ni. Smart tadi kan, tu. Okay, jadi tulislah jawapan. Okay, kita tengok soalan kedua. Ha, jadi semua dah sedia dengan kertas kan? Dah tulis jawapan. Okay, kita tengok soalan kedua. Okay, sama juga awak pun dah kenal pasti semua mana uh, dia punya arahan apa? Nyata mana maknanya kalau nyata awak hanya nyatakan sahaja tak payahlah awak nak bagi nama ke apa benda tak payah okey nyatakan apa nyatakan fungsi berapa markah oh satu markah jadi kalau satu markah tak perlulah awak jawab sehingga melebihi panjang lebar okey ikutlah berapa ruang yang disediakan Okay, state the function of R. Awak pun tengok tadi kita dah jawabkan. R tu jasad golgi. Jasad golgi fungsi dia apa? Kita ada, saya ada bagi beberapa jawapan ni. Awak agak-agak yang mana satukah betul? Satu ke dua ke tiga? Ha, mungkin walaupun saya tak dengar suara awak, awak boleh berkomunikasi dengan kawan-kawan. Jawapan satu, merembes dan mengubah suai protein. Jawapan dua, mengubah suai enzim dan protein. Jawapan tiga, mengubah suai protein. Dapat jawapan? Agak-agak yang mana? Ada ke yang nak bagi respon? Satu ke dua ke tiga? Okey, saya nampak Tiga, Dania. Terima kasih Dania, Minudin semua. Okey. Lepas tu sekolah mana Norbai Zura tu sekolah mana agaknya? Okey. Terima kasih atas respon. Yang ketiga. Kenapa yang ketiga? Sekejap ya. Okey. Betul. Yang lain ni tak ada markah. Tak dapat markah. Kenapa cikgu tak ada markah? Yang pertama sebab dia guna perkataan merembes. Okey. Merembes dan mengubah suai. Dia nak satu tapi dia pergi cakap merembes. Merembes hanya sesuai. Hanya untuk hormon merembes. Enzim apa, hormon apa macam tu. Okey. Kemudian dan mengubah suai protein walaupun yang kedua ni betul oleh kerana yang pertama tu salah jadi dia jadi salah. Mengubah suai enzim dan protein macam betul tapi kenapa salah? Sebab jasad Golgi dia mengubah suai enzim into eh, mengubah suai protein into enzim. Dia ubah suai protein nak jadi enzim. Enzim memanglah protein tapi protein tak semestinya enzim. Okey, sebab tu jawapannya mengubah suai protein. Jadi satu markah jawab yang pertama. Jangan awak excited kan saya tahu jasad gogi awak mesti hafal. Me, apa? Memproses, mem, apa? kemudian mengubah suai, sort, pack, semua tu. Semua awak nak tulis macam tu. Tapi ingat, satu je awak tersalah menyebabkan markah awak hilang. Okey, jadi tip dia apa? Jangan elak guna kata hubung. Okay, excited sangat nak tulis banyak. Okay, ni dan ni dan ni serta tu oleh itu semua. Elak guna kata hubung dalam soalan biologi. Satu fakta, satu ayat. Okay, satu fakta, satu ayat. Lepas ni nak tengok semua jawapan-jawapan satu fakta, satu ayat. Satu fakta, satu ayat. Jangan guna kata hubung. Okay, Kenapa bila awak guna kata hubung dia menyebabkan ayat uh, apa jawapan awak tu tak dapat markah. Dalam biologi kita tak ada istilah potong markah tau. Kita punya istilah tak dapat markah je. Okey, maka tak dapat markah. Contohnya ni. Berikan ciri sel yang ditunjukkan dalam rajah. Rajah apa? Ni tak ada dalam buku dalam kertas eh. Ni contoh. Okey, dalam rajah-rajah apa? Rajah tadilah. Rajah tadi kan dia bagi sel animal. Okey. Jadi apakah ciri sel haiwan yang ditunjukkan tu? Jawapan pertama kata mempunyai sentriol dan kloroplas. Jawapan kedua dia buat ayat ikut kononnya macam yang saya ajar lah. Satu fakta satu ayat. Mempunyai sentriol, mempunyai kloroplas. Jawapan yang ketiga mempunyai sentriol. Dia jawab macam tu. Yang mana dapat markah? Nak tengok mana yang dapat markah yang dapat markah, yang kedua ni dapat markah. Walaupun dia ada jawapan yang salah, tapi oleh kerana dia tak buat dalam satu ayat, maka kita kasih dia markah. Sebab tu dalam biologi, satu fakta, satu ayat. Okay? Ha, jadi saya nak awak ambil tips ni. Jangan sambung semua ayat. Okay, kita tengok pula soalan ketiga. Mungkin uh, ketakut gambar tak jelas ke apa ke tapi awak kena faham. Okey, jadi sama macam tadi. Dapat je soalan, terus tengok. Okey, ni stimulus. Markah berapa? Markah satu. Kemudian arahan dia apa? Oh, dia suruh label. Kemudian uh, apa dia punya tugasan? Oh, pembentukan gentian gelendung. Awak pun tahu. Pembentukan gentian gelendung, siapa yang bentuk gentian gelendung? Ha, ingat tak siapa yang bentuk gentian gelendung Okey, macam mana struktur dia? Ha, jadi itu adalah dalam bab sel. Okey, ada pelajar tanya, cikgu habis tu kita terpaksa lah nak conteng kertas soalan. Ha, nak kena garis, nak kena guna highlight. Okey, jadi boleh sebenarnya, tapi ingat jangan ganggu bahagian jawapan. Garis-garis jawapan tu jangan lawak pergi highlight pula kat situ. Untuk pada soalan awak nak highlight, labelkan, nak garis ni boleh. Asalkan tidak mengganggu ruang komunikasi jawapan awak dengan pemeriksa. Okay, maknanya ruang jawapan jelas, tulisan jelas, tulisan bulat-bulat semua. Okey. Dia kata label. Jadi bila label, jangan selalu soalan macam ni pelajar tertinggal. Sebab apa? Sebab okey, dia tu patut dia terus je jawab soalan yang lain. Eh, okay. dia tertinggal soalan-soalan yang suruh label tu. Kita tengok. Budak ni dia kata S. Dekat sini ha. Bulat tu. Yang ni dia kata yang bujur tu. Kemudian yang B ni dia kata dekat tengah situ. Okay. D. Dia kata di kawasan yang bulat tu juga. Agak-agak jawapannya yang mana? Ingat pertama awak kena faham siapa yang menghasilkan gentian gelendung. Ah, siapa hasilkan gentian gelendung? Boleh tulis kat chat, tulis dekat chat dan juga bagi jawapan yang betul. Gentian gelendung siapa hasil dan apakah jawapannya? Sentriol, bagus Lim Huijing Jawapannya di, kita tengok nanti, di Okey, Aminuddin Sata. Ada jawapan lain tak? Dania kata B. Aminuddin Sata kata B. Okey. Cukuplah. Tiga orang dah bagi jawapan. Okey, jadi Lim tadi dia kata sentriol. Betul Lim, sentriol. Jadi awak pun kena tahu sentriol macam mana struktur sentriol. Struktur sentriol dia berbentuk macam mana? Ingat ke tak ingat? Ingat ke tak ingat? Okey, dia berbentuk silinder Maka jawapannya betul Siapa? Aminuddin dengan Dania Tahniah Okey, dapatlah jawapan Tak dapat hadiah eh Tapi dapatlah jawapan betul Okey Tadi dia suruh label kan Ini ada juga so setengah soalan Dia suruh lukis rajah tau Bila suruh lukis rajah Pastikan lukis guna pensel Jangan guna pen Jangan elak bukan elak-elak awak buat juga jangan. Lepas dah lukis label. Walaupun dalam soalan dia tak kata pun suruh lukis dan label, tapi ingat bila lukis mesti label dan lukislah di ruangan yang disediakan. Okay, kita tengok ini contoh soalan yang pernah keluar. Dia kata lengkapkan rajah bagi proses fagositosis dalam mekanisme barisan pertahanan kedua barisan pertahanan kedua apa dia buat ni proses apa? Dah cakap proses fagositosis. Okey. Jadi sel fagosit ataupun kita punya antara kita punya sel darah putih yang menjalankan fagositosis, kita panggil juga sel fagosit. Okey, jadi bila macam ni, apa yang awak kena buat? Lukis. Lukis rajah, bukan lukisan tau. Jadi tak perlulah artistik kena ada bayang-bayang ke tak perlu. Okay, lukis dengan terang guna pensel 2B, jangan guna pen. Kenapa tak boleh guna pen? Nanti awak bila salah nak padam dah susah. Okay, tengok contohnya. Bila lukis kena label. Okay, jadi dekat gambar dia tengok. Okay, fagosik kita dah tahu kan macam mana proses dia. Supodopia mengunjukkan, diunjukkan, kemudian dia akan mengelilingi bakteria, kemudian lysosom ada ni. Lysosom, kenapa pula lysosom? Lysosom adalah lysozim, dia mencernakan. Jadi sama ada awak lukis macam ni, iaitu dia dah mengelilingi dan dia dah masuk ke dalam vakul makanan. Nama dia vakul makanan sebab dalam ni ada bakteria. Okay. Sama ada awak lukis macam ni ataupun ada lagi satu jenis lukisan jika lisosom dah bergabung dengan vakul makanan. Ha, buat apa lukis macam ni? Ni dia punya nukleus. Okay, ni lisosom dah bergabung dengan vakul makanan. Nama dia fagolisosom. Okay, nampak tak tulisan saya? Jadi ada dua jenis lukisan. Sama ada awak belum lagi bergabung lisosom dengan vakum makanan ataupun dah bergabung. Dan pastikan label kena betul. Macam mana pula kalau lukis betul tapi label salah cikgu. Saya tertulis pula dekat sini fagolisosom macam tu. Maka awak dapat satu markah sahaja. Okay markah untuk label tak ada. Okay. Ini lagi satu contoh lah. Lukis struktur contoh unit asas bagi komponen utama R. Tengok R, R ni apa? Tak ada dalam buku ni ya. Ini contoh soalan lukisan. Okey, R ni apa? Awak pun tengok dekat-dekat. R ni adalah kromosom. Kromosom, kromosom ni unit asas dia apa? Ha. Jadi, kalau dalam periksa, cuba awak bermonolog lah sendiri. Tapi jangan kuat-kuat sangat. Nanti cikgu pemeriksa risau ke okay. bomonolog sendiri kromosom unit asas kromosom apa ah? oh unit asas dia asid nukleik ha, ber, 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 bermonolog sendiri tanya jawab what when how ha, macam tu okey unit asas dia asid nuklik macam mana bentuk dia oh dia terdiri daripada kumpulan fosfat ah ha, ini, ini pengetahuan pengetahuan mesti ada Okey, iaitu bentuk ataupun struktur asid nukleik. Awak pun lukis. Cikgu, macam mana kalau saya lukis salah tapi label betul? Lukis salah, label betul tak ada. Kalau lukis betul, label salah ada. Okey, kalau dah lukis salah, maka secara tak langsung label pun akan jadi salah. Ha, macam tu. Okey, jadi macam ni lah cara lukisan untuk soalan ini. Dan ingat kumpulan fosfat macam mana cikgu kalau tiba-tiba saya tertulis kat sini. Base benda nitrogen. Salah. Maknanya struktur dia salah. Macam mana kita nak tahu beza kumpulan fosfat dengan base benda nitrogen berapa jarak dia? Jarak dia tiga bucu ni. Satu, dua, tiga. Kalau saya lukis kat tempat lain cikgu boleh tak? Contohnya nak lukis kat mana? Nak lukis kat sini. Okey ni satu. Ni bucu pertama. Pucu kedua, pucu ketiga. Saya nak lukis kat sini cikgu. Best bernitrogen. Boleh. Asalkan jarak dia tiga. Satu, dua, tiga. Ni satu, dua, tiga. Jarak dia mesti tiga macam tu. Okey. Ha. Jadi itu kalau soalan yang memerlukan awak kena lukis. Guna pensel 2B dan juga label. Okey kita pergi soalan seterusnya awak pun dah jawablah semua dah tulis lah ini oh ini adalah stimulus stimulus berapa markah soalan ni oh dua. apa dia punya arahan ni oh namakan dengan nyatakan oh maknanya dia nak nama satu nyata satu dia nak namakan apa struktur L struktur L berfungsi menyimpan sel sel yang mengandungi air dan gula yang dikelilingi oleh membran struktur L ini struktur L Oh struktur L lepas tu dia dikelilingi oleh membran awak pun fahamkan oh dikelilingi oleh membran namakan membran tersebut dia bukan suruh namakan struktur L ya eh? dia suruh namakan membran tersebut dan nyatakan ciri membran okey jadi tengok jawapan dia dia kata vakuol mengandungi air okey vecol separa telap okey membran tonoplas mengawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel okey agak-agak dapat ke mereka semua ni dua markah ah ha, dapat ke tidak dapat ke tidak ah ha, ni jawapan sebenar sebab dia kata namakan membran Dia bukan kata namakan struktur L Kalau dia kata nama struktur L Barulah awak jawab vacuole Jadi tengok kehendak soalan Oh namakan membran Membran dia membran tonoplas Ingat vacuole dikelilingi oleh membran tonoplas Okey Nyatakan ciri Dia bukan suruh tanyakan fungsi Okey fungsi Fungsi apa ni Vacuole untuk apa Uh, mengandungi air, dia menyimpan air Tidak, itu fungsi Dia tanya ciri Okey, mesti tahu beza ciri dengan fungsi Apakah ciri-ciri Contohnya, ciri-ciri Ali Oh, Ali dia pakai cermin mata Rambut dia kerenting uh, Itu ciri uh, Jadi, mesti beza Okey, jadi jawapannya Membrane, tono, ton, tonoplas Dan separa telap Tengok, mereka tak dapat jawab Kenapa yang ni salah cikgu? Sebab separa telap dia refer kepada wall Okey? Maka kita tak boleh bagi markah. Okey. Ni membrane tonoplas betul membrane tonoplas tapi dia punya ni bukan ciri dia. Bukan ciri membrane tersebut. Ha, jadi awak tengok ni. Jawapan-jawapan nampak macam betul tapi tak dapat markah. Okey. Ha, jadi catat, dia nak apa Sebab apa? Sebab inilah yang Menyebabkan Tak dapat markah Kita tengok pula soalan seterusnya Kalau awak tengok Saya punya soalan ni bukanlah full format Soalan saya ni, saya bagi Okay, soalan yang aras rendah Kemudian soalan hingga ke Soalan, ada tiga soalan Struktur, kemudian satu soalan uh, esei, satu lagi Soalan esei wajib jawab ha, Macam tu je sebab apa nak bincang jenis-jenis soalan sahaja. Okey, kita tengok ni, sama juga macam tadi, kenal pasti stimulus, arahan. Okey, kemudian dia punya tugasan. Okey, baca. Menunjukkan sistem akar tumbuhan paya bakau. Oh, akar. Nabi Okey awak pun tengok zon 1 2 3 paras air laut pasang paras air laut surut. Namakan spesies tumbuhan yang terdapat di zon berikut. Soalan apa ni? Soalan pengetahuan. Oh aras rendah. Okey sebab dia uji pengetahuan awak je. Zon 2. Okey jadi sepatutnya awak dah hafal. Zon 1 siapa? Zon 2 siapa? Zon 3 siapa? Zon satu siapa? Boleh ke saya nak tengok respon? Zon satu, uh, cuba bagi tahu saya zon dua. Okay, silakan student respon. Boleh type? Boleh chat eh, boleh listen pun boleh tak ada masalah eh cikgu. Ha, boleh. Ha, siapa boleh tulis kalau malu saya dengar suara ke awak nak tulis jawapan rhizopora okey spesies zon tengah ha, ingat dia kata nama yang zafira patut cuba okey zon tengah dia tanya nama okey one okey sinditio bagus sinditio tak apa salah sekarang tak apa jangan salah masa periksa okey kita dah ada respon Zon 3 Bulgaria. Betul Cindy? Bagus. Okey. Ah SMK Bukit Naning. Okey, Rhizopora zon 2. Betul. Nampaknya Sekolah Tinggi Mua zon 3 betul. Hmm. Okey, Sekolah Tinggi Mua. Saya kalau balik Mua, saya lalu dekat nak pergi Tanjung Emas tu ha, uh, Mesti lalu sekolah tu kan Okey. Jadi kita tengok Dia tanya zon 2 Betul, Rhizopora species Dan zon 3, Brugeria species uh, Ini pengetahuan kena hafal Cikgu kalau saya tersalah macam mana Kalau tersalah sehingga uh, Menjadi maksud yang lain Okey, maka Tak boleh diterima jawapannya Okey kita tengok soalan seterusnya. Kata kerja dia terang. Okay, ni up sikit soalan. Terang. Terangkan apa? Sama macam tadi awak pun dah ambil smart semua tu. Smart, dah kenal pasti, stimulus apa semua tu. Terangkan ciri penyesuaian struktur akar. Oh dia suruh ciri, ciri penyesuaian struktur akar je. Bukan dia tanya pasal daun ke, pasal apa ke tidak. Jadi fokus kita pada akar. Jadi kat sini awak pun dah tahu kan kalau sini Abyssinia, sini Rhizopora, sini maaflah tulisan saya macam tu sebab tulis pakai pen ni. Okay, jadi ini dia punya jenis tumbuhan. Dia punya akar awak kena tahu kalau zon satu akar dia pneumatophore. Pneumatophore yang ceracak-ceracak macam tu. Okey, dalam gambar pun dah tahu. Dia tunjuk ceracak, awak kena tahu nama dia apa, ciri dia apa. Bersifat pneumatophore. Kalau rhizopora, akar dia macam mana pula? Okey, akar dia adalah akar jangkang. Okey, kalau uh, brugeria, akar dia bane. Macam mana nak beza? Bane dia macam ada tebal sikit. Okey. Ada orang nak tanya ke? Okey. Sekejap ya. Kita tengok ni dulu. Jadi apakah terangkan ciri penyesuaian? Ciri penyesuaian struktur akar. Jadi kita cerita pasal ciri penyesuaian struktur akar. Akar dia bersifat pneumatophore. Ataupun awak kata akar dia mempunyai unjuran pendek. Apa penyesuaian dia? Kenapa dia ada uh, nyumatofor tu untuk pengudaraan bagi ataupun nak mendapatkan oksigen. Okey, apa lagi ciri lain yang kita boleh cerita pada akar dia? Okey, ciri lain. Akar dia mempunyai lentisel. Lentisel lentisel tu apa? Liang-liang yang terdapat pada batang dan juga akar. Apa penyesuaian dia untuk apa? Okey, untuk membantu pertukaran gas respirasi. Okay, jadi sambil saya terang tu, sambil awak catat. Saya harap sempat kan? Okay, jadi ada dua cara menjawab. Sama ada awak cakap sebab akar pneumatophore tu ataupun akar dia ada unjuran ataupun akar dia ada lenticel. Ha, itu ciri-ciri penyesuaian. Ciri-ciri penyesuaian ni, soalan ciri penyesuaian adalah satu soalan Aa, yang banyak juga keluar dalam biologi Penyesuaian apa? Penyesuaian struktur aa, Apa? Struktur respirasi Apa penyesuaian dia Kemudian penyesuaian apa? Ada tajuk aa, Apa? Tajuk nutrisi ke Macam tu, banyak soalan yang nak Apa? Suruh awak Kaitkan ciri penyesuaian Ciri penyesuaian, nutrisi kat mana pula Macam tadi kita tengok Struktur kelenjar Gaster tu apa penyesuaian dia? Oh, dia ada sel-sel tu sebab nak sesuaikan dengan fungsi dia. Okey. Seterusnya, soalan aplikasi. Yang belakang ni, kita tengok markah pun dah up. Tiga. Okey, markah tiga maknanya kenalah bagi poin lebih. Poin lebih. Lebih daripada Tiga. Okay, jangan awak bagi dua saja. Nanti kalau satu salah dah dapat satu. Jadi saranan saya dapat markah tiga bagi poin lebih. Okey, dalam biologi saya ulang tak ada istilah potong markah. Apa yang pemeriksa buat dia akan cari jawapan sampai dapat. Okey, maknanya bolehlah awak kalau awak bagi banyak sebab dekat sini dia tak ada pun bagi tahu kena bagi tiga ke kena bagi dua ke. Jadi kalau dia tak bagi tahu, dia tak mention berapa yang wajib, awak boleh bagi lebih. Lebih daripada tiga poin. Okey, terangkan bagaimana spesies tumbuhan dalam zon satu. Ni, zon satu ni. Mengubah persekitaran untuk menjadikannya sesuai bagi spesies zon dua. Okey, jadi awak kena tahu konsep. Bila pengubah suaian dia punya persekitaran, dia melibatkan akar akar yang menyebabkan persekitaran dia tu berubah bukannya disebabkan daun ke bukannya disebabkan batang akar yang menyebabkan persekitaran dia tu daripada berlumpur menjadi tanah tanah lembut tanah keras okey jadi awak dah ada konsep tu gunakan aplikasi dalam soalan ni contoh aplikasi terangkan bagaimana jadi mesti ada fakta mesti ada penerangan okey kita tengok mana satu betul ni? Satu dia kata akar jangkang. Okey, jangkang dah tahu dah. Tak ada markah. Dapat menyesuaikan diri daripada tiupan angin kencang. Soalan tak ada pun cakap pasal tu. Bagaimana spesies tumbuhan mengubah persekitaran? Tak ada markah. Okey, Avicennia akan disesarkan oleh Rhizopora species. Memanglah Avicennia akan disesarkan, tapi dan apa semasa dia balik ke zon 2 tetapi dia tak nak dalam soalan ni. Dia tak nak tahu pun. Dia tanya macam mana okey tumbuhan tu mengubah persekitaran. Jadi apa yang jawapan awak boleh tulis? Okey, macam mana siapa yang bantu dia iaitu akar pneumatophore akan nyumatofo akan memerangkap lumpur di persekitaran tu dan menjadikannya lebih oh, menjadikannya lebih tinggi. Okey, jadi persekitaran dia berubah. Jawapan macam ni boleh dapat tiga markah. Okey, ataupun nak jawapan yang mengikut skema. Ini jawapan yang mengikut skema ek okay, tumbuhan zon 1 mempunyai akar yang meluas ataupun akar pneumatophore. Apa akar tu buat? Akar tu memerangkap lumpur. Okey, memerangkap bahan organik dari pereputan tumbuhan dari air pasang semua. Okey, kemudian apa berlaku? Lumpur dan bahan organik berkumpul. Okey, tanah menjadi lebih tinggi, padat dan keras. Okey. Jadi jawapan ni adalah jawapan yang paling lengkap lah. Jawapan yang didapati dalam skema peperiksaan. Tapi sebenarnya tak adalah pelajar akan tulis macam ni. Kalau kita tengok oh ada dia cakap pasal pneumatofor boleh bagi markah. Okey tanah menjadi lebih tinggi boleh bagi markah. Okey ingat bila jawab, jawab dalam ayat penuh. Kemudian contohnya awak pun dah tulis kat sini. Awak tulis panjang-panjang-panjang-panjang. Okay sebab tiga markah kan. Tiba-tiba selepas awak semak awak tengok alamak jawapan aku ni salah lah. Uh, bukan ni jawapan dia. Okay saya nasihatkan pada awak tak payahlah nak ambil apa correction tip tu padam bergia-gia. Tak payah. Potong sahaja. Lepas tu Tulislah di bawah kalau ada ruangan yang disediakan Elakkan juga awak dah potong ni Awak pergi tulis pula kecil-kecil ke atas Tak nak juga buat cara macam tu Jadi cara dia macam mana Potong, tak payah buang masa nak padam Padam tu pun ambil masa dalam periksa Masa tu mas dalam periksa Tulis dekat bawah Ataupun cikgu, tapi soalan dia paling muka surat last Jadi dah tak ada ruang nak buat macam mana Okay uh, kalau ada kertas ke ataupun awak tulis dekat situ jawapan pada helaian tambahan. Macam tu. Tulis. Yang penting bagi tahu jawapan pada helaian tambahan. Nanti pemeriksa akan cari jawapan awak. Lepas tu dekat helaian tu tulislah C. Jawapan berapa? 2C. Okey. Jadi jangan awak susah-susah payah nak pergi padam jawapan yang panjang-panjang tu potong sahaja bagi tahu di mana jawapan awak ataupun tulis pada ruangan yang ada kawasan di ke apa kat kawasan nilah juga. Itu ha, tu nasihat saya. Okey, kita tengok pula soalan seterusnya, soalan nombor 8. Okey, ni contoh konstruk aplikasi. Menunjukkan struktur organ S. Kecil sangat dalam gambar nampak tak? Okay, organ S awak pun nampak dalam sistem saraf manusia. Okay, gariskan macam saya cakap tadi kenal pasti smart, kenal pasti smart. Dia cakap apa? Dia kata osmoreseptor dalam hipotalamus mengalami masalah untuk menjalankan fungsinya. Awak pun bermonolog sendiri. Osmoreseptor, osmoreseptor tu fungsi dia untuk apa? Okay, bermonolog sendiri. Oh, osmoresept terlibat dalam pengosmo kawal aturan ingat pengosmo kawal aturan iaitu dia mengawal kandungan air dan garam di dalam badan dia kata osmoreseptor dalam hipotalamus tak dapat menjalankan fungsinya jadi selalunya osmoreseptor ni dia mengawal air dan garam jadi macam mana cara dia kawal dia akan kesan sebab reseptor kan reseptor mengesan dia akan kesan tekanan osmosis darah Okey tekanan osmosis darah dia akan kesan Sama ada tekanan osmosis darah tu turun ke tinggi ke macam tu Okey jadi osmoreseptor yang akan kesan Jadi dekat sini dia kata osmoreseptor tu mengalami masalah Maknanya apa pemenolog Maknanya dia tak dapatlah mengesan tekanan osmosis Okey, jadi fungsi dia lepas tu dia buat apa? Dia akan memerangsang pula kelenjar pituitari sebenarnya kerja dia. Lepas tu lepas dah merangsang kelenjar pituitari, pituitari buat apa? Pituitari akan merembeskan hormon. Okey, jadi kalau dekat dalam gambar tu saya tak adalah saya terus B1 kan? Sebab saya anggap awak tahu apakah hormon R. Apa hormon R? Kelenjar M keluarkan hormon R untuk ginjal. Organ S. Ingat dalam biologi dia selalu tanya dia guna-gunakan anon. Ni kita panggil anon lah tak tahu. Dia gunakan organ S, kelenjak M. Okay. Jadi disarankan jawab pun dalam lah guna anon tersebut. Ha, ni saya nak secara chat. Apakah jawapan dekat dalam awak punya kertas ni kan ada soalan kan? Apakah hormon R? Ada jawapan? ADH bagus Nazirudin. Okey, Akif pun bagus. Okey, Baizura bagus. Sekolah Tinggi Muar. Okey, bagus. Semua jawab. Okay, ya yeah. jawapannya A, D, H Okay, ha, semua nampak saya kan ha, Lambai sikit Supaya tak mengantuk Yes, yeah. sekolah tinggi muah Okay, tak ngantuk eh, tak ada yang lena Mana tahu suara saya Awak dengar, lepas tu terus lena InsyaAllah cikgu tak ngantuk InsyaAllah Okay Okay jadi kita terus pada soalan B. Soalan B ni tadi dia kata terangkan bagaimana keadaan ni memberi kesan terhadap rembesan hormon R. Awak dah tahu dah hormon R tadi adalah hormon ADH. Okey, kita tengok jawapan nombor satu. Hormon R adalah hormon ADH. ADH menyebabkan dinding tubuh berlingkar lebih telap terhadap air. Macam betul. Lebih banyak air diserap semula ke dalam kapilari darah. Okey, macam betul. Tapi soalan dia tanya terangkan bagaimana keadaan ni memberi kesan terhadap rembesan hormon R. Okey, maka jawapan ni tak boleh dapat markah. Macam mana cara nak jawab? Terus jawab kehendak soalan. Terangkan bagaimana keadaan ni memberi kesan terhadap rembesan hormon R. Oh, dia nak tanya pasal rembesan hormon R. Maka jawablah berkenaan rembesan hormon R kurang rembesan hormon R. Okey, sebab tu saya kata kalau dia bagi anon jawab dalam anon. Sebab manalah tahu tiba-tiba awak tersalah, awak terkata hormon ni hormon FSH ke, tiba-tiba dekat bawah awak kata rembesan hormon FSH kurang. Dah jadi salah. Jadi kalau soalan guna anon macam ni, digalakkan jawab anon melainkan awak memang betul-betul betul tahu. Aku dah tahu dah. Memang ADH. Maka bolehlah awak cakap hormon ADH kurang. Atau dirembeskan. Atau tiada rembesan hormon ADH. Okay, kalau awak pun kurang pasti, jawablah guna anon ni lebih baik. Anon, anon tu apa ni? Anon. Ah uh, tu. Tak tahu. Okay. Jadi kita terus jawab soalan. Rembesan hormon kurang. Bila rembesan hormon kurang, kelenjar pituitari ataupun guna anon, kelenjar M tidak dapat dirangsang. Okey. Kenapa dia tak dapat dirangsang? Sebab osmoreseptor tak dapat mengesan perubahan tekanan osmosis darah. Okey. Maka itulah jawapan yang betul. Jawapan satu ni tadi dapat kosong markah nampak macam betul hormon r hormon adh tapi dia tidak menjawab soalan soalan tanya apakah kesan terhadap rembesan hormon formula dia terus jawab rembesan hormon kurang Rembe, tiada rembesan hormon <tuh> lepas tu dah bagi jawapan barulah awak explain jadi macam tu lebih senang jawab kehendak soalan ha, ini kalau awak ingatlah kalau awak minum banyak air Ataupun macam sekarang awak duduk dekat dalam bilik aircon kan ha, Jadi tekanan osmosis turun Jadi tekanan osmosis darah turun tu Okey dikesan oleh osmoreceptor Okey jadi apa-apa kesan dia tu kelenjar pituitary kurang dirangsang. Jadi kuranglah ADH dirembeskan. Bila kepekatan ADH rendah, dinding tubul belengkar distal dan dinding duktus pengumpul jadi kurang telap terhadap air. Kurang telap terhadap air. Telap masuk. Kurang telap tak boleh masuk. Kurang air diserap semula daripada bendali renal ke dalam kapilari darah. Ingat diserap. Patutnya air itu uh, kita nak apa? Nak keluarkan. Tapi dia ni tengok ni. Kurang air diserap semula dalam kapilari darah. Jadi kalau kurang air diserap semula dalam kapilari darah, air itu pergi mana? Air itu jadi air kencing. Okey, sebab kurang air diserap dalam darah, maka air kencing awak jadi banyak. Jadi macam sekarang awak kan duduk, mungkin bilik tu ada aircon ke, kejap-kejap ha, pergi toilet, kejap pergi toilet. Sebab inilah. ni lah. Ni, osmoreseptor awak tu. Okey. Seterusnya, Okey. Jadi apa kaitan dengan soalan tadi? Ha, ini yang saya nak terang. Soalan aplikasi. Soalan aplikasi pengetahuan, soalan aplikasi ni ada beberapa jenis. Aplikasi tentang kehidupan seharian. Aplikasi tentang pengetahuan awak. Okey. Dan juga aplikasi kebat. Aplikasi pengetahuan ada negatif, ada positif. Okey. Macam mana tu? Pengetahuan awak dah ada konsep dalam kepala, Kemudian soalan dia tanya macam mana kalau benda ni tak ada? Sama macam tadi. Macam mana kalau osmoreceptor rosak? Itu aplikasi tapi dia negatif. Jadi bila awak terima soalan macam tu, elakkan kata fungsi. Jangan awak cakap macam tadi, oh ADH kurang sebab ADH kan fungsinya untuk ni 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 ni. ni. Salah jawab macam tu. Kena jawab guna perkataan tidak. Okey? kalau macam tadi. Jadi apa terjadi kalau osmoreseptor mengalami masalah? Tidak dirembeskan. Terus guna perkataan tidak. Dia negatif. Macam mana pula kalau soalan positif? Ada ke soalan positif? Ada, nanti saya tunjuk. Okey, guna perkataan lebih. Okey, ni soalan ni tak ada tau dekat dalam awak punya kertas. Tapi saya tunjuklah sebab nak tunjuk contoh aplik soalan aplikasi tapi dia negatif. Okey, awak pun dah tengok, dah buat smart semua tu. Dah buat smart tu. Okey, semua kan smart. Raja menunjukkan pengangkutan glukosa dari tubul berlingkar proximal ke dalam kapilari darah dalam ginjal. Okey, ingat tubul berlingkar proximal kat mana ni? Kat dalam ginjal. Okey, jadi ini semasa proses penyerapan semula. Okey, jadi ingat dia punya konsep kan. Jadi darah dituras dekat glomerulus semua tu, kemudian dia akan berlaku penyerapan semula balik ke dalam kapilari darah. Darah dia terturas. Bila terturas ada bahan yang dituras. Okey, antaranya glukosa semua tu. Yang tak ditur yang tak dituras adalah sel darah merah yang molekul besar. Tetapi dia terus, dia tak keluar sebagai air kencing. Kalau keluar sebagai air kencing, maknanya awak kencing manis lah ataupun awak ada masalah ginjal. Okey, sepatutnya glukosa ni akan menyerap semula ke dalam kapilari darah dalam proses penyerapan semula. Okey, ingat. Awak kena ingat ni proses apa penghasilan air kencing. Soalan dia, Terangkan apa yang berlaku kepada pengangkutan glukosa jika struktur X tak ada. Struktur X, struktur X tu apa? Awak pun tengok. Oh, struktur X. Struktur X ni mitokondria. Maka dia tanya, apakah akan berlaku kepada pengangkutan glukosa? Terus jawab pengangkutan glukosa ni. Pengangkutan glukosa tidak berlaku. Jangan awak nak kata, Uh, struktur X, struktur X berfungsi sebagai, uh, jangan ataupun struktur X ialah mitokondria, ia berfungsi uh, itu selalu jawapan-jawapan terus jawab kehendak soalan Okey. apa berlaku kepada pengangkutan glukosa pengangkutan glukosa tidak berlaku baru explain kenapa? sebab uh, oh tak, ini jawapan yang tak boleh diterima, Okey, ini jawapan yang tak berapa tepat kalau awak kata struktur X ialah mitokondria, ianya berfungsi untuk membekalkan tenaga. Ini antara jawapan yang selalu diterima. Dapat satu markah sahaja. Markah dia dua. Sebab apa? Dia betul kepada atas ni je. Bawah ni salah. Okay. Dia tak tanya pun X tu siapa, buat apa awak nak bagi tahu. Okay. Jadi bagi tahu apa yang dia nak tahu. Pengangkutan glukosa tak berlaku. Jadi bila pengangkutan glukosa tak berlaku, apa seterusnya? Ini sampel jawapan. Awak dah tahu X adalah mitokondria. Pengangkutan glukosa tidak berlaku. Kenapa? Sebab tenaga tidak dihasilkan. Okey. Sebab dia kan mitokondria, maka pengangkutan aktif tidak berlaku. Gunakan perkataan tidak. Jangan jawapan yang tadi ni tak tepat sikit markah awak dapat. Tapi selalunya macam ni lah yang dijumpai. Okey. Tenaga tidak dihasilkan. Uh, jangan tulis uh, energy not supply. Supply reject. Tak boleh. Tak boleh digunakan istilah untuk penghasilan tenaga. Okey. Supply bekal. Tak boleh yang sepatutnya kalau mitokondria, mitokondria generate ataupun hasil ataupun jana tenaga. Okey. Ha, ini contoh soalan aplikasi juga tapi yang negatif. Saya rasa saya tak payah terangkanlah sebab awak dah tahu kalau dia negatif mesti letak perkataan tidak. Okey macam ni lah. Ini sampel jawapan kurang fleksibel. Okey. Ah ini yang positif yang saya nak tunjuk tu. Ada negatif, ada positif, ya. Contoh dia tanya macam ni. Organel R terdapat dengan banyak dalam sel. Okey, terangkan kenapa. Awak pun tengok organel R. Oh, organel R ni kloroplas. Okey, kalau yang ni ialah mitokondria sebab bentuk dia macam ni. Bentuk macam tika ni kita nampak dia ni oh kloroplas. Okey, adakah jawapan ni boleh dapat markah? Terangkan mengapa? Kerana awak pun jawab. Organel R digunakan untuk menyerap cahaya matahari bagi fotosintesis untuk membuat makanan. Macam betul kan? Betul lah kloroplas nak menyerap cahaya matahari. Tapi kosong markah. Okey, kenapa? Sebab dia tanya, kenapa organel R terdapat dengan banyak? Jadi bila dia dah kata terdapat dengan banyak, apa sepatutnya awak cakap? Lebih. Okey, organel R Uh, membenarkan lebih banyak penyerapan cahaya matahari. Maka dekat sini sepatutnya tak payahlah awak bagi tahu ni. menyerap lebih cahaya matahari. Okey, menyerap lebih cahaya matahari menyebabkan kadar fotosintesis lebih tinggi. Okey, dan penghasilan glukosa dan oksigen juga lebih tinggi. Okey, jangan cakap untuk membuat makanan. Ini darjah 6 punya konsep. Okey, sebab darjah 6 kita hanya nak perkenalkan. Oh, pokok makan. Jadi makan, flower, mengangkut makanan. Tapi untuk pelajar-pelajar bio, jangan sekali-kali cakap fotosintesis, pokok membuat makanan. Salah. Okey, ataupun flower berfungsi untuk uh, mengangkut makanan. Tak tepat. Tak menggambarkan awak pelajar biologi. Jadi yang lebih tepat adalah hasil fotosintesis ke ataupun penghasilan glukosa ke. Kalau pengangkutan, angkut dalam bentuk sukros. Simpan dalam bentuk kanji. Ha, ini fotosintesis punya maklumat. Jadi jangan sekali-kali cakap makanan. Jadi awak tengok jawapan. Nampak macam betul tapi tak dapat markah. Okay, jadi tu teknik ya. Teknik fahamkan soalan menggunakan kaedah smart tu lepas tu kenal pasti macam mana kaedah dia gunakan perkataan lebih atau tidak okey ni contoh soalan aplikasi yang selain daripada negatif aplikasi pengetahuan tu ni aplikasi kebat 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 okey kebat maksudnya apa kebat maksudnya uh, apa aras tinggi Maknanya awak dah ada konsep dalam kepala awak. Lepas tu dia sesuaikan pula dengan persekitaran kita. Okay, apa yang berlaku. Jadi tengok contoh soalan. Semalam pun saya rasa ada soalan objektif ni. Pintasan gester. Raja menunjukkan prosedur pintasan gester. Awak tahulah kan sekarang ramai orang yang tiba-tiba kurus. Gemuk tiba-tiba kurus. Kenapa? Sebab dia buat rawatan pintasan gester. Tapi soalan dia, macam mana pula pintasan gaster ni boleh kurangkan berat badan? Okay. Monolog balik dengan diri sendiri. Berat badan berlebihan macam mana? Kenapa boleh berat badan berlebihan? Oh, sebab lemak tinggi. Jadi, macam mana kalau gaster ni boleh jadi kurus? Maknanya dia punya penyerapan lemak berkurang. Tapi itu bukan jawapan yang lengkap. Jawapan yang lengkap, Tengok rajah. Okey, rajah menunjukkan prosedur gester. Jadi daripada rajah ni apa yang berlaku? Kita tengok perut dia menjadi lebih kecil. Ni, saiz perut semakin mengecil. Ini ada eh kat dalam kertas ni. Dekat bahagian belakang. Eh, ada ke tak ada? Oh, ada. Ha ni kalau awak nampak. Ha, jadi boleh catat jawapan dia. Saiz perut mengecil. Jadi bila saiz perut mengecil menyebabkan awak rasa cepat kenyang. Bila cepat kenyang maka pengambilan kalori menjadi rendah dan kuranglah pembentukan lemak. Ha, macam tu. Adakah dia hanya bergantung pada saiz perut saja cikgu? Saya tengok ni dia punya usus pun apa memberi kesan pada pintasan gaster ni. Okey jadi ni jawapan kebat ni kalau awak banyak tengok video apa-apa kalau jawapan yang bersesuaian kita boleh bagi. Lagi satu jawapan usus menjadi pendek. Jadi kebat ni dia bukan hanya fix pada satu jawapan saja. Kebat ni kalau kaedah tu bersesuaian kita boleh terima. Tengok usus. Oh usus menjadi pendek. Okey, jadi kalau pendek apa kesan dia? Jumlah luas permukaan berkurangan. Okey, maka kuranglah kalori diserap. Kurang juga pembentukan lemak berlaku. Ah, dekat sini saya nak bagi tahu. Pelajar-pelajar biologi ni memang sangat apa apa bagus dengan pengetahuan. Okey. Jadi kita tengok jumlah luas permukaan. Kadang-kadang ada pelajar yang tangan dia laju. Jumlah luas permukaan per isi padu nak tulis macam tu. Okay, jadi kita tak boleh gunakan jumlah luas permukaan perisi padu untuk soalan macam ni. Bahasa bila nak guna jumlah luas permukaan perisi padu? Perisi padu. Jumlah luas permukaan perisi padu awak hanya gunakan jika dia berkenaan dengan saiz. Okey. Okay. Saiz apa? Saiz paramesium kecil Maka penyerapan dia Bila kecil jumlah luas permukaan perisi padu dia adalah besar Okay Maka jika dia berkaitan dengan saiz Kita boleh cakap jumlah luas permukaan Perisi padu Habis ni bukan saiz ke cikgu Ini struktur Struktur usus ni Struktur usus menjadi pendek Okay, jadi kita tak cakap jumlah luas permukaan perisi padu. Kita cakap jumlah luas permukaan sahaja. Okey jadi awak kena ingat jika dia berkaitan penyerapan berkaitan dengan saiz, saiz besar, saiz kecil, jumlah luas permukaan perisi padu. Kalau struktur, struktur apa? Alveolus banyak jumlah luas permukaan. Okey, lagi apa? Hmm kapilari banyak eh, apa dia punya apa tiba-tiba blank. Struktur tu banyak untuk jumlah luas permukaan. Jum, bukan jumlah luas permukaan perisi padu. Okey, jadi itu tips yang saya nak pesan. Okey, ni kucing. Tengok. Dah tahu benda ni kucing tapi dia cakap anon. Memelihara organisma B. Okey, beliau mendapati organisma B kerap melahirkan anak. Namakan satu kaedah yang boleh digunakan untuk elak daripada membiak. Jadi soalan ni sebenarnya adalah bonus bagi mereka-mereka yang membela kucing. Okey, jadi dia tahu kalau kucing dia uh, apa, banyak anak apa dia nak buat. Jadi lepas tu kena tengok juga oh ini anak-anak kucing semua pergi dekat sini maknanya dia ni adalah organisma B ni adalah kucing betina. Bukan kucing jantan. Okey. Jadi apa kaedah dia? Dalam kertas ada ya. Okey. Kaedah dia kita kaedah kasih. Kalau siapa bila kucing ada kan? Kasih iaitu kita mandulkan dia mandulkan. Sebab apa? Nama dia legasi. sebab dia kucing betina. Kalau kucing jantan, vasectomy. Ingat tu? Okey, jadi sama macam manusia. Ada pelajar heran, ya ke cikgu sama macam manusia? Yalah. Okey, mamalia. Ada tiup fallopio Dia mengandung. Okey, jadi tiup fallopio diikat dan dipotong. Oleh itu, dia akan halang gamet jantan bersenyawa. Okey. Lagi, adakah tu je satu kaedah dia? Siapa yang ada kucing mesti tahu. Kalau kita tak ada duit nak pergi doktor macam mana pula? Apa yang kita boleh buat? Kita nak kasihkan dia sendiri. Nak potong sendiri tiap falupio dia. Okay. Lagi, apa kaedah dia kalau yang tak ada duit, tak ada duit nak bawa pergi klinik? Kurung. Pun diterima. Ni kan soalan kebat. Okay. Asalkan dia jawapan sesuai, jadi soalan kebat ni jawapan dia ada banyak. Bukannya fix pada satu jawapan dia Kita kurung organisma B Kenapa kita nak kena kurung? Fakta explanation Supaya nak elakkan organisma B Berinteraksi dengan organisma jantan Dan nak elakkan dia mengawan Okay ha, Jadi ni antara kaedah Selain daripada kurung kita boleh buat apa? Ada duit sikit lah. Bagilah pil perancang kehamilan. Eh, okay, ada pelajar yang heran. Ah? kucing pun makan pil perancang ke cikgu? Ya yeah, sebab kita nak uh, halang dia punya uh, kelahiran anak yang banyak. Tapi kita tak adalah suruh dia makan pil. Mungkin ada kaedah kasih makan pil saya rasa siapa yang ada kucing. Okey kita buatlah suntikan pil pencegah kehamilan. Kawan-kawan nah, awak yang ada kucing tu cuba tanya. Lepas tu explanation dia apa? Pil pencegah kehamilan mengandungi progesteron. Jadi progesteron boleh menghalang ovulasi. Okey, jadi ni antara jawapan-jawapan bagi soalan aplikasi kebat. Okey, kita tengok pula soalan analisis. Okey, samalah macam tadi. Awak pun buat buat smart tadi. Smart. Apa benda smart? Smart. Okey ni stimulus. Markah berapa? Oh tiga. Jadi tiga kenalah ada banyak poin. Janganlah tulis satu baris. Sememangnya lah tak ada markah. Okey. Lepas tu A. Arahan. Dia suruh buat apa? Terang. Oh terang. Terang maknanya fakta explanation. Fakta explanation. Terangkan apa? Terangkan perbezaan air kencing yang dihasilkan oleh kedua-dua individu tersebut awak apa tengok individu A oh dekat tengah panas individu B oh dekat tempat sejuk perbezaan air kencing okey awak pun jawab isi padu air kencing individu A adalah kurang dan air kencingnya juga pekat awak pun jawab yang kedua isi padu air kencing individu B adalah banyak dan air kencingnya cair okey kaedah ni tidak mendapat markah walaupun dia bagi fakta yang betul. Betul lah individu A air kencing sikit sebab dia tengah panas. Sebab apa? Sebab dia tidak menunjukkan ayat perbezaan. Okey. Macam mana pula dengan yang B ni? Jawapan dua. Buat jadual. Dapat tak markah? Okey. Okey. Terlaju. Tetap tidak dapat markah. Kenapa? Okay, sebab bukan sebab dibuat jadual eh Buka, jadi awak kena ingat dalam biologi kalau buat jadual ke tak ada apa markah tak akan hilang ataupun apa ke berdasarkan jadual. Jadi nak jawab dan jadual boleh tapi untuk soalan struktur tak digalakkan. Jawablah mengikut mengikut apa mengikut ruangan yang disediakan. Untuk soalan struktur jawab dalam bentuk ayat. Okay, kalau untuk soalan esei lebih sesuai jawablah dalam bentuk jadual sebab esei awak boleh jawab soalan dalam bentuk rajah, jadual, apa lagi, betul ke kalau boleh. Okey, tapi yang paling bagus bentuk ayat. Jadi dua-dua jawapan ni tak dapat markah. Okey, jadi apakah jawapan yang paling bagus? Okey, soalan perbezaan ataupun banding, bezakan fakta yang sama fakta dalam satu ayat mesti ada perkataan manakala. Elak buat ayat perenggan. Ayat perenggan tu macam mana? Macam yang saya tunjuk ni. Perenggan pertama dia buat A. Eh, dia cerita. Okay, air kencing dia banyak. Air kencing dia pekat. Apa semua tu. Lepas tu perenggan kedua dia cerita pasal B. Elak. Tak ada markah. Okay, tapi kalau awak nak jawab. Uh, okay, A macam ni macam ni. Manakala B macam ni macam ni. Perenggan kedua pula. A macam ni macam ni, B macam ni macam ni. Boleh. Tapi yang perenggan ni maksudnya A perenggan lain, B perenggan lain. Itu tak ada markah. Kalau nak buat dalam bentuk jadual, ayat mesti lengkap. Ya? Yeah? Jadi kita tengok apa jawapannya. Kita tengok. Isi padu air kencing individu A kurang berbanding individu B. Oh, barulah nampak perbezaan. Okey, jadi markah tiga. Markah 3. Air kencing individu A pekat. Manakala air kencing individu B cair. Dapatlah markah kedua. Ingat. Mesti jawab macam ni. Lepas tu, explain lah. Terang. Dia suruh terang kan. Lebih banyak air diserap semula ke dalam ginjal bagi individu A. Dapat markah. Ataupun ada tak lagi poin boleh cerita? Ada banyak sebenarnya individu A lebih banyak berpeluh. Okey, ataupun tekanan osmosis bagi individu A adalah lebih tinggi. Okey, jadi ni semua adalah poin-poin jawapan yang awak boleh dapat untuk soalan perbezaan. Ingat, soalan perbezaan mesti jawab dalam satu ayat. Okey, saya harap catat ya. Kita ada lagi 15 minit. Okey, ni contoh payahlah saya tunjuk sebab saya harap awak dah faham. Lagi satu banding. Kalau banding mesti ada persamaan dan perbezaan. Okey, kalau soalan tu terletak pada soalan struktur, saya ingatkan awak jawablah dalam bentuk ayat. Habis tu cikgu kalau saya nak jawab juga dalam bentuk jadual, cikgu potong ke markah saya. Ha, mana tahu awak tanya macam tu kan. Okey. Uh, kalau jawapan awak betul dan ayat penuh, markah tetap diberi. Okey, pemeriksa tak adalah kejam sangat. Okey, kita tengok pula ni. Individu A, eh individu A ke soalan satlah tadi. Ah ada pembetulan, bukan individu A kan. Selalu kalau meremang macam ni, individu B. Ah, individu B. Individu B sering mengalami keadaan seperti rajah ni. Okay, saya, saya rasa awak pun pernah. Terangkan bagaimana keadaan tersebut terlibat dalam mengawal suhu badan. Okay, dia suruh terang. Macam mana keadaan tersebut, keadaan apa tu. Terus je jawab. Kita tengok. Okay, yang ni dia kata bulu roma tegak. Ataupun awak cakap otot rambut mengecut. Kalau nak cakap pasal mengecut, kena cakap pasal otot. Tak boleh cakap bulu roma mengecut. Tak boleh. Otot regang yang mengecut. Okay, untuk memerangkap udara yang tebal. Menyebabkan suhu badan meningkat. Kenapa dapat dua? Okay, sebab apa? Ini betul. Ini betul. Tapi ini tak tepat. Suhu badan meningkat. Kenapa pula? Untuk soalan-soalan kawal atur. Eh? Kawal atur apa? Kawal atur gula, kawal atur air, kawal atur suhu. Okay. Awak mesti tekankan dekat sini kalau dia kata meningkat kembali ke normal. Barulah dapat markah. Meningkat kembali ke normal. Ataupun suhu badan kembali normal. Macam tu. Kalau meningkat sahaja tak dapat markah. Ataupun aa, aras gula meningkat tak dapat markah. Mesti aras gula kembali normal. Ataupun nak cakap pasal mula-mula gula, kandungan gula terlalu banyak. Aras gula menurun. Tak dapat markah. Mesti aras gula menurun dan kembali normal. Itu ha, saya nak ingatkan. Jadi, habis macam mana jawapan yang betul? Okey, bulu roma tegak ataupun nak cakap pasal otot. Untuk apa? Untuk memerangkap udara. Lapisan udara bertindak sebagai penebat haba. Okay, menyebabkan suhu badan kembali normal. Itu jawapan yang tepat. Dan dapat markah. Ingat. Markah tiga, bagilah lebih Mana tahu awak bagi tiga, tiba-tiba satu salah Dah dapat dua macam budak ni ha Okay, budak jawapan satu ni Dia bagi cukup-cukup je tiga, tiba-tiba salah, dapat dua Jadi poin bagilah lebih Okey, bahagian B Bahagian B ni contoh kan? Okey, kita tengok soalan bahagian B. Sel timun. Kita tengok. Ni jawapan budak ni. Kenapa dia dapat kosong? Sel timun menjadi flasid. Eh tak. Dia kata timun menjadi flasid kerana larutan garam adalah hypertonic. Air menyerap keluar daripada sel timun. Kosong markah je dia dapat. Nampak macam betul kan Okay Apa masalah dia ni jawapan tak dapat Sebab sepatutnya Kalau flasid kena ada sel Okay Larutan garam adalah Hypertonik apa-apa saja yang Awak cerita pasal uh, Hypertonik mesti ada perbandingan Terhadap sel tumbuhan Larutan garam Hypertonik terhadap sel tumbuhan Air tanah hypertonik terhadap sel akar Okay apa lagi apa-apa saja macam tu mesti menunjukkan uh, perbandingan. Air menyerap keluar daripada sel timun. Salah ke cikgu? Salahlah sebab menyerap. Okey, sepatutnya meresap. Benda sikit macam ni pun boleh jadi salah. Timun timun mengalami plasmolisis, bukan timun sel timun. Okey, jadi inilah jawapan yang sebenarnya. Mesti ada kepada Ini mesti meresap, diffuse Menyerap, absorb ha, Jadi kena beza Jangan awak main letak je semua Okey Contoh soalan Huraikan Bila soalan huraikan Dia kena ten perincikan Tentang proses, mekanisme Dan tugasan Okey, jadi ni contoh Pada soalan tu kan Awak boleh tengok Persamaan dan perbezaan antara bendali P dan bendali R Awak pun bermonolog sendiri P mana P, O oh, ni P Mana R, O oh, ni R R ada dekat mana? Kapilari limfa P ada dekat mana? O, oh, P ada dekat macam kapilari darah je Sebab ni arteriol awak bermonolog sendiri ya eh? Selepas awak kenal pasti, smart Okay Tadi saya dah ajar kan persamaan dan perbezaan. Kalau soalan esay, okay, paling bagus buatlah dalam bentuk jadual. Tapi ayat penuh. Bukanlah saya kata uh, jadual tu paling bagus jawapan. Uh, paling bagus buat dalam bentuk ayat. Tapi pelajar-pelajar sekarang dia lebih suka dalam bentuk jadual. Dalam jadual mestilah ayat penuh. Okay. Ya ini saya macam saya cakap tadilah. Dia buat dalam bentuk perenggan. Perenggan pertama dia buat P, perenggan kedua dia buat R. Tak dapat markah. Okey. Yang paling bagus, bezakan dalam satu ayat. Bendali P adalah darah. Manakala bendali R adalah bendali limfa. Ini dalam kalau dalam ayat. Ataupun buat dalam bentuk jadual. Okay, jadi sebabkan dia kata banding, maka mesti ada persamaan dan perbezaan. Persamaan awak pun buat kedua-dua. Maknanya apa, limfa dengan darah tu tadi, kedua-dua terlibat sistem pengangkutan. Kedua-dua mengangkut nutrien. Kedua-dua mengangkut bahan buangan. Buat satu je tau. Jangan cakap mengangkut nutrien, mengangkut oksigen, karbon dioksida dan sel darah putih tak nak. Bila satu salah dalam ayat awak keseluruhan jadi salah. Jadi buatlah banyak macam ni. Okey, bila buat jadual, saya nak ingatkan. Tengok sini, macam mana nak buat ayat penuh tu cikgu? Bila awak baca awak punya jawapan, okey, berserta dengan tajuk, dia menghasilkan satu ayat yang bermakna. Bendalik R adalah bendalik limfa. Bendalik R terdapat dalam satu dalam salur limfa. Okey, dia dapat menghasilkan satu ayat yang bermakna. Maknanya jawapan awak ni adalah ayat penuh. Melainkan kau kata limfa, salur limfa, kurang oksigen. Tak boleh macam tu. Okey, mesti ayat penuh. Okey, kita jawab soalan salmon ni. Salmon ni kebat eh. Kenapa? Sebab dia bukan rutin ke salmon ni pun kita tak tahu. Okey, macam mana kehidupan dia makan pun kadang-kadang. Okey, selepas awak dah baca semua, awak dah buat smart tu semua. Okey, terangkan bagaimana salmon mengawal atau aras air dan garam dalam badan. Okey, awak pun tahu mengawal atau air. Jadi dah tahulah mengawal atau dekat sini pun dia dah bagi. Air laut masuk, garam singkir, air kencing. Oh rupanya apa ni ikan pun kencing. Eh yeah, kalau awak tak percaya awak pergi kat YouTube type do fish pee dia ada explanation dia. Sebenarnya kalau awak baca freshwater fish dia pee a lot. Lagi banyak dia kencing sebenarnya. Okey, kalau air apa salmon ni ataupun uh, haiwan hai ataupun ikan-ikan yang duduk dekat uh, laut dikencing sikit je. Kenapa kencing sikit? Ha ini yang kita nak tengok air laut bersifat hipertonik kepada sel ikan salmon. Okey, jadi itu satu poin ataupun sama makna dengan kepekatan apa lebih tinggi tu. Air meresap keluar daripada sel ikan salmon secara osmosis dapat markah. Kandungan garam meningkat daripada normal. Okey, bila air dah meresap keluar maka kandungan garam dalam badan tu meningkat daripada normal. Okey. Jadi bila kandungan garam meningkat, air kencing disingkirkan dalam kuantiti yang kecil ataupun apabila kandungan garam meningkat, awak nak kata tekan apa? Garam berlebihan disingkirkan melalui insang. Tak boleh cakap melalui operculum. Walaupun gambar dia dekat sini kan. Awak pun cakap operculum, tak boleh. Kenapa? Dia mesti dia punya organ air kencing disingkirkan dalam kuantiti yang kecil. Okey, air kencing yang disingkirkan adalah lebih pekat. Kenapa? Sebab kandungan garam dalam badan dia tinggi. Okey. Dia dah meningkat. Jadi, lagi banyak air diserap dalam darah dia, maka air kencing dia akan jadi lebih sikit dan pekat. Garam berlebihan disingkir melalui insang, tekanan osmosis kembali osmosis apa? Okey, tekanan osmosis kembali normal. Macam itulah. Kena cakap macam tu. Mesti cakap kembali normal apabila berkaitan dengan kawal atu. Okey, ni tadi Okey, ini sistem pengangkutan. Dalam dalam kertas tu ada kan soalan. Ha, ini huraikan dia suruh hurai bila hurai maksudnya awak kena cerita proses mengikut urutan okey tak boleh tiba-tiba kejap atas kejap bawah tak boleh mesti cerita mengikut urutan okey tadi ada beberapa minit ni mungkin awak nak screenshot ke boleh ke screenshot okey kita tengok sini jawapan dia. Keupayaan air dalam sel akar rambut lebih rendah berbanding. Mesti ada macam tu. Tak boleh cakap Okey keupayaan sel akar rambut rendah. Air meresap masuk tak boleh mesti rendah berbanding keupayaan air dalam tanah. Cikgu, kenapa tiba-tiba keupayaan air? Tak boleh ke kalau kita nak cakap air bersifat hypotonic terhadap sel akar? Boleh, tak salah. Tetapi untuk kita menceritakan tentang ke, uh, pengangkutan air yang lebih fokus kepada air dalam buku teks awak pun dia tulis berkenaan dengan keupayaan air keupayaan air ni maknanya kita cerita pasal air saja. Kalau kita cakap pasal hypotonic, isotonic, hypotonic itu kita maknanya kita kaitkan dia juga dengan zat terlarut. Okey, masih relevan boleh dipakai tetapi lebih tepat gunakan istilah keupayaan air dalam soalan pengangkutan air ni. Okey, keupayaan air. Kenapa keupayaan air? Sebab kita fokus, kita nak mengangkut air. Kita nak fokus pada air. Okey, jadi awak pun tulis. Keupayaan air meresap, air dari tanah meresap masuk secara osmosis. Lepas tu keupayaan air lebih tinggi. Lepas tu air pun meresap masuk daripada mana ke mana. Air memasuki xylem. Dekat situlah ada kita panggil tekanan akar. Dia pun dah masuk kat xylem, dah sampai kat batang. Pada batang, tindakan kapilari berlaku iaitu oleh daya lekatan dan lekitan. Maka daya lekatan dan lekitan itulah menyebabkan air boleh bergerak ke atas. Okey, bila sampai ke atas pula macam mana? Air tersejat. Okey, dan seterusnya kerana tarikan transpirasi. Okey, ini bahagian C. Ada lagi lima minit. Mungkin saya boleh terang sikitlah. lah. Bahagian C semalam dah bagi tahu kan. Dia adalah bahagian wajib jawab. Kenapa dia suruh awak wajib? Sebab dia nak bezakan calon-calon cemerlang dengan calon-calon yang lain. Awak semua cemerlang kan? Jadi markah untuk bahagian C ni mesti mantap. Okay, 18 per 20. Tengok contohnya dua markah uji pengetahuan saja. Tak ada masalah. Boleh jawab. Kenapa dapat satu? Padahal dia nak dua. Sebab dua bahan cemar. Dia senaraikan gas. Benda yang sama. Gas karbon dioksida, nitrogen oksida, sulfur dioksida. Sebab tu dapat satu markah. Okey. Kemudian dua bahan cemar. Kenapa ni satu? Dia senaraikan satu plumbum, dua asap, tiga karbon dioksida. Kan betul tu cikgu? Bila soalan dah jelas dua, pemeriksa tak akan baca jawapan yang ketiga. Walaupun dia betul Okay, itu peraturan yang kena diikuti oleh pemeriksa Kalau awak nak tahu Jadi bila soalan kata dua Bagi dua yang tepat Macam ni Dia tak ada dapat markah, kesian dia Okay ini bincangkan kesan terhadap organisma hidup Bila bincang maksudnya dia kena melibatkan keseluruhan Okay, tengok ni, organisma hidup ke atas mana? Manusia, tumbuhan, serta haiwan. Cikgu, kalau saya tak cerita manusia, eh saya tak cerita haiwan, saya cerita manusia je. Okey, markah tak dapatlah sepenuhnya. Macam tu. Jadi untuk esay ni, awak kena rancang tau. Pada awak punya uh, kertas tu, buat sedikit draft. Okey, ingat. Untuk KSSM tak ada lagi jawab di dalam kertas test pad. Semua kena jawab di dalam kertas peperiksaan. Maknanya dia akan bagi ruang pada awak. Okay. Ini contoh soalan mencipta. Mencipta. Macam mana soalan mencipta? Bukan dia suruh awak cipta apa. Dia suruh awak bagi cadangan. Cadangan apa ni? Cadangan program 3R tapi di sekolah. Ha, ini ramai yang pelajar buat salah. Sebab apa? Sebab dia cerita pasal bajulah, apalah. Okey. Jadi sepatutnya cerita pasal di sekolah je. Apa yang kat sekolah boleh buat? Okey. Jadi kat sekolah kita boleh galakkan bawa peralatan maksudu dan garpu sendiri. Okey. Guna WhatsApp. Okay, itu antara jawapan dia lah kalau reduce. Recycle, nanti saya share jawapan dia ya, slide ni. Okay, ataupun mencipta juga tapi dia suruh cadangkan langkah. Langkah-langkah pemuliharaan. Okay, jadi apa empat langkah? Banyak sebenarnya ada jawapan. Jadi, suggestion explain. Suggestion explain bina rumah jauh dari kaki bukit untuk apa? Pastikan keselamatan. Bina jalan mengikut permukaan bumi untuk apa? <coughs> okay. Jadi bila jawab mesti ada suggest, explain. Suggest, explain. Okay, ni nanti jawapan ni nanti saya akan share <coughs> kepada cikgu awak. Ha, ni dalam masa berapa minit? Do and don't. Nak ingat balik ya. Eh? Ingat yang betulnya terhadap sel. Jangan terus cakap hipertonik saja. Air meresap bukan air menyerap. Okey, kalau soalan berkaitan dengan uh, oksigen, kepekatan oksigen lebih tinggi, mesti cakap berbanding apa? Kepekatan oksigen lebih tinggi di alveolus, awak noktah situ, tak ada markah awak. Okey, tak ada markah. Mesti berbanding kapilari darah. Gas oksigen meresap ke kapilari darah. Nampak macam betul kan? Tak dapat markah. Kena dari alveolus ke kapilari darah. Okay. Kemudian, kesihatan manusia terjejas. Ini pelajar suka guna. Flora dan fauna terganggu. Jangan guna dua perkataan ni. Terus bagi tahu kesihatan menurun flora pupus. Okey, ni tadi saya dah cakap, jangan cakap makanan, cakaplah hasil fotosintesis. Okey, sel pun tadi sel tumbuhan plasid. Bukan sel tumbuhan layu. Okey, jadi kemudian segah dan segar ni. Selalu terkeliru. Okey, kemudian kolesterol. Kalau soalan yang berkaitan dengan kolesterol. Kolesterol melekat tak boleh. Kolesterol termendap. Ini semua istilah yang harus awak gunakan. Okey, dinding alveolus. Uh, ni, bukan lembab Lembab Okay, jadi tu antara Do and don yang saya harap pelajar faham Okay, jadi uh, Kita pun dah habis Fokus kita Jadi pertama tadi kan saya kata Kita akan bincang pasal persediaan Teknik menjawab, contoh Do and don Jadi sekarang pun dah pukul 4 Okay, jadi per perkongsian saya pun saya rasa dah habis sampai do and don tadi tu. Okey, terima kasih kepada pelajar-pelajar yang sabar. Okey, dah tepuk tangan. Saya pun tepuk. Okey, saya stop presenting. Terima kasih semua. Semoga ilmu ni bermanfaat untuk awak. Okay, terima kasih Cikgu Sarianti. Uh, kita buka peluang sikitlah Ada tak soalan-soalan yang dikemukakan oleh pelajar kepada Cikgu Sarianti? Silakan. Jika ada sebarang soalan. Jika ada. Silakan. Mungkin nak tanya. SMK Bukit Dania nak tanya soalan ke? Okay. Dania, terima kasih Dania, Hanis, Alia. Okay, mereka pun dah penat. Tak ada soalan. Okay, saya so, doakan okay. semua okay. berjaya dengan cemerlang. Okay, berikan tepuk tangan gemuruh untuk Cikgu Sajanti. Yeay Baik. Uh, diharapkan dengan perkongsian uh, daripada Cikgu Sarianti dapatlah uh, sebesikit membantu pelajar kita pada hari ini eh, insyaAllah. Uh, jadi uh, untuk pengetahuan cikgu serianti CJ perhargaan akan dipost kepada pada sekolah cikgu dan juga token akan diberikan kepada cikgu insyaallah. Baik. Uh, sebelum Terima. tu eh, kita akan a uh, beri sikit uh, memo uh, untuk belaka semua esok uh, subjek kimia ya. Eh, subjek kimia akan bermula pada jam 10.30 pagi. Harap maklum ya. Subjek kimia ya. Harap maklum. Jadi kita sudahi majlis kita hari ini dengan atas uh, perkara dan juga surat anak as